para hadirin sekalian. Terbang di awan buruh jentayu kerana penat gugur ke bumi. Tapi lah tuan kami merayu bersama amanat bekalan kami. Tanpa melengahkan masa lagi, majlis dengan segala hormat yang mempersilakan yang berusaha Profesor Madia Dr. Muhammad Rozaimi Meramli, Rektor Kolej Universiti Islam Palace bagi menyampaikan aspirasi beliau. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Terima kasih kepada Tuan Pengurusi Majlis Yang Berusaha Profesor Madia Dr. Abdul Basir Selaku Pemangku Timbalan Rektor Akademik Tuan Bendahari Puan Pendaftar Penolong-penolong Rektor Dekan-dekan Ketua-ketua jabatan Ketua-ketua PTJ Pensyarah-pensyarah dan semua warga kolej Universiti Islam Perlis. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir pada pagi ini. Saya teringat satu ketika ketika mana saya bertemu dengan satu orang hamba Allah. Ketika itu saya dalam perjalanan nak ke Pulau Pinang naik kapal terbang dan dia tegur saya dia kata ustaz nak pergi mana saya kata saya nak pergi ke Pulau Pinang ada kuliah hari Ahad dan disebut pada saya dia kata hari Ahad pun mengajar eh saya kata ada jemputan maka dia kata beruntung orang yang mengajar kerana setiap hari dipenuhi dengan ilmu kita berada di satu medan medan untuk kita bukan saja mencari rezeki untuk keluarga tetapi medan ini untuk kita berbakti membina generasi mungkin kita rasa saya masuk kerja pukul 8 saya balik pukul 5. Cukup bulan dapat gaji. Cucu ATM, keluar gaji, belanja keluarga. Tetapi kita kena sedar. Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena sedar. Apa yang kita lakukan sepanjang 9 tahun Kolej Universiti Islam ini berfungsi, beroperasi, di luar sana begitu banyak, begitu ramai manusia yang telah menerima manfaat daripada ilmu yang kita sebarkan. Bukan hanya terlibat, bukan hanya ia melibatkan pensyarah-pensyarah tetapi juga pentadbir-pentadbir. Sehingga kan mereka yang sedang mengoperasikan kafe di kolej universiti Islam Perlis juga berfungsi memberikan kemudahan kepada mereka yang menuntut ilmu di sini. Ini merupakan satu peluang bagi kita yang berada di kolej ini untuk berfungsi, untuk berperanan membangunkan mentaliti umat supaya wujud satu ummah yang sentiasa berfikir untuk membangunkan umat Islam. Duli Yang Maha Mulia Tuanku Said Sirajuddin yang merupakan raja pemerintah negeri Perlis mempunyai hasrat yang begitu jelas supaya ada satu institusi pengajian tinggi yang berteraskan kepada al-Quran dan sunnah dengan gagasan pemikiran yang luas horizon pemikiran yang luas tidak mengikat diri dan tidak taksub kepada mana-mana aliran pemikiran yang ada Sebaliknya, kita melihat perbezaan pandangan dalam kalangan ulama sebagai satu khazanah untuk kita terus bangkit membina satu tamadun yang begitu jelas. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, majlis aspirasi rektor 2022 ini kita adakan untuk kita membumikan pelan strategik yang telah pun dibina. Kerana bila saya diamanahkan untuk menjadi rektor. Saya merasakan ia adalah satu amanah yang sangat-sangat berat. Sebab itu ketika mana tawaran itu datang kepada saya pada bulan 9 2021. Saya kata kepada yang memberi tawaran iaitu Datuk Pengurusi Ahli Lembaga Pengarah kita Sahibul Samaha saya kata Datuk, saya fikir dulu. Dia kata, Syekh, entah fikirlah. Saya kata, tawaran ni besar Datuk, berat. Saya takut saya tak mampu nak buat. Dia kata, kalau bukan kita, siapa lagi? Ini tempat kita. Ini, ini universiti kita. Kita nak lahirkan lebih ramai pendakwah-pendakwah kita yang sayang kepada Al-Quran dan Sunnah. Maka saya pun istiqarah. Dua hari lepas tu dia tanya lagi, dah istiqarah belum? Saya kata belum lagi Datuk. Saya dah istiqarah, jawapan belum dapat. Kan? Dia kira macam nak buat keputusan nak kahwin ni. Susah agak kan? Dia kata okey tak apa, istiqarah dulu. Saya so istiqarah lagi, istiqarah lagi. Dua hari lepas tu dia mesej lagi. Dah istirahat belum? Saya kata, dah tapi belum ada jawapan lagi. tapi lama kelamaan, saya bincang dengan isteri dulu. Bukan kerana saya takutkan isteri. Bukan kerana isteri saya menakutkan saya. Tetapi kerana saya memerlukan pengorbanan dia. Nak pindah ni. Saya mesej, saya sembangkan dia. Akhirnya dia kata pada saya Kita pergi Kerana dia sedih tengok saya Bila nak kuliah saja masuk dalam bilik Bila nak kuliah saja masuk dalam bilik Saya tak boleh berkuliah dekat negeri tersebut kan? Saya nak bercakap tak boleh Pegang mikrofon adalah satu kesalahan <laughs> Saya buat keputusan untuk datang Dan saya melihat Warga kuib Bila saya melihat Kaki tangan Kuib, saya dapat rasa warga Kuib bersedia untuk berubah, bersedia untuk maju ke depan. Dan insyaAllah dengan kepimpinan yang baru ini, kita cuba semampu mungkin untuk menjadikan hasrat pelan strategik 2021-2025 ini menjadi kenyataan. Tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita mempunyai ahli-ahli pengurusan tertinggi yang terbaik yang ada di sini. Tuan-tuan dan -tuan puan tengoklah wajah-wajah ni. Kan? Kenal tak wajah-wajah ni? Kenal kan? Inilah wajah-wajah yang siang malam berfikir bagaimana untuk menjadikan kuib ini lebih maju ke depan. Setiap masa bermesyuarat, kadang-kadang dekan-dekan pun terlibat. Kita bermesyuarat, kita berbincang, fikir macam mana nak jadikan kuib ni lebih maju ke depan, lebih orang kenal. Sebab kita tak mau lagi bila tanya orang perlis pun tak tahu kuih kat mana. Saya tanya kuih kat mana eh? Segan juga kita. Jadi oleh kerana tu kita adakan majlis hari ini, kita nak bagi tahu kita nak buat apa tahun ni. Supaya bukan hanya pengurusan tertinggi aja yang syok sendiri. Setiap daripada ahli kita, setiap daripada warga kita akan tahu seperti mana kata Rib'i bin Amir ketika mana ditanya oleh pemerintah Parsi pada ketika itu. Rib'i, bukan satu orang yang terkenal mungkin ada yang baru dengar nama dia tetapi bila ditanya oleh maharaja Parsi kenapa kamu datang ke sini dia kata Allahu bita'athana linukhrija man sya'a min ibadatil ibad ila ibadatillahi wahdah jelas pada pemikiran dia aku datang ke sini kerana aku nak keluarkan untuk aku nak keluarkan manusia daripada sembah manusia kepada sembah Allah yang satu jadi lepas ni kalau orang tanya kepada mana-mana kaki tangan kuib, mana-mana warga kuib, dia boleh tahu. Ini pelan kita, ini hasrat kita, ini tanggungjawab kita, ini motivasi kita dan ini matlamat kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, izinkan saya untuk bentangkan sedikit apa yang kita nak buat pada tahun 2022. Saya namakan ia aspirasi 2022 kerana Sebenarnya apa yang kita nak buat sudah ada dalam pelan strategik dan saya dan tim pejabat rektor termasuk dengan uh, timbalan rektor, termasuk dengan penolong rektor, termasuk dengan pendaftar, termasuk dengan bendahari, termasuk dengan dekan-dekan, termasuk ketua-ketua PTJ. Kita fikir bagaimana nak membina action plan ataupun pelan pelaksanaan untuk kita capai apa yang telah digagaskan dalam pelan strategik kita. Baik. Kalau kita melihat kepada data pencapaian. Daripada bulan Mac kita beroperasi. Kita dapat lesen untuk beroperasi pada tahun 2013. Tahu ke tak tahu? Tahu kan? Mungkin ada di kalangan tuan-tuan dan puan-puan yang awal masuk ke KUIPs. 2013. Buka-buka pagar KUIP, dia dah tunggu dah. Saya nak lapu diri. Mungkin. Mungkin yang ada baru masuk. Saya masuk ke KuIP, saya tanya kepada pengurusan tertinggi KuIP bila establish? Dia kata 2013. Saya kata ni 2012. Maksudnya 2023 kita menyambut ulang tahun yang ke ke-10. Kan? Kita sambut ulang tahun yang ke-10. Jadi data kita kalau kita tengok, ya? kita ada lebih kurang 2,462 enrollment. Bermula daripada tahun 2014, kita beroperasi secara fizikal. Maksudnya ada bangunan, ada pelajar 2014 sampai hari ini, Mac 2022. Hari ini April kan? Hari ini pun COVID pun dah balik. Kan? Dah bawa back dah. Percaya pada diri kan? Dah balik dah. Kan? kita ada 2400 62 orang pelajar. Ya. Yang masuk ke KUIB sebahagiannya telah keluar. Ya, dan kita ada 791 graduan bermula daripada 2017 sehinggalah hari ini. 791 orang sudah berada di luar membawa sijil kita membawa pemikiran kita, membawa ilmu yang kita bekalkan pada dia dan kita akan tengok nanti. Sebahagian daripada mereka telah pun berkhidmat di satu medan yang sangat-sangat signifikan. Walaupun Kolej Universiti Islam Perlis ni kalau nak dibandingkan dengan kolej lain, nak dibandingkan dengan universiti lain baru lagi. Jadi insya-Allah saya bagi tahu pada pengurusan tertinggi tahun depan 2023 Bermula daripada tahun ni kita akan wujudkan majlis ulang tahun yang ke-10 Kolej Universiti Islam Perlis menuju penarafan universiti penuh insya-Allah. Yang mana dalam ulang tahun ke-10 ni bukan hanya rektor nak pergi ceramah seorang-seorang. Yang mana dalam ulang tahun ke-10 ni bukan hanya Dekan-dekan saja berfungsi. InsyaAllah kita akan libatkan program pelbagai level. Ada yang melibatkan pelajar, ada yang melibatkan pentadbir, ada yang melibatkan ahli akademik. Semua kita akan libatkan untuk kita sama-sama meraihkan 10 tahun kegemilangan KUIPS. Dan insyaAllah kita nak pergi lagi jauh. Kan? Kalau hari ini kita ada 2,000 lebih pelajar, kita nak pada masa akan datang kita nak 10,000 pelajar datang belajar di Kuib. Sampai kalau tak dapat masuk ke Kuib, dia menangis lima hari. Pasal apa menangis lima hari? Kuib tak terima aku sebagai pelajar. Kita nak benda tu berlaku. Kita nak lepas ni bila orang tanya, awak kerja di mana? Saya kerja di Kolej Universiti Selam Perlis. Oh, kolej tu eh. Bagus kolej tu. Kita pun rasa bangga. Ni pun nak sebut Kuib. Saya sebenarnya saya kerja kat Perlis je. Adalah kolej tu. Dia sendiri malu dengan kolej dia sendiri. Kita tak mau. Kita nak ubah. Kita nak pergi ke arah yang lebih yang lebih cemerlang. Bila sebut pasal kuip, kita bangga. Saya nak sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan. Hari terakhir saya di UPSI. Hari tu hari Jumaat. Hari Khamis tu saya hantar mesej. Nah hari Khamis tu saya hantar mesej sebab hari bulan 12 saya pergi ke US. Balik daripada US saya kena COVID. Dr. Syabudin jangan takut. Saya dah sihat dah. Dia pun risau kan. Kena COVID. Saya so, balik tu saya kena COVID. So saya kurung diri bulan 12 bulan 1 saya kena COVID. Tiba-tiba surat kementerian sampai. Kementerian pelajaran, kementerian pendidikan sampai. Bagi tahu isteri saya boleh tukar ke boleh. Upsi bagi kelulusan saya nak pindah bulan empat. Sebab dia kata eloklah. Saya pergi sembang dengan dekan kan. Dia kata elok bagi habis semester dulu. Kau tak you pening nanti nak kena tanda paper apa semua kan. Jadi bulan empat. Mula saya you datang. Sepatutnya hari ni lah saya lapor diri. Tapi sebab isteri saya dah pergi dulu. Saya pun fikir takkan dia nak seorang-seorang tak -seorang. boleh ni kan dengan anak-anak. So saya bagi tahu kat Upsi tolonglah lepaskan saya. Kan lepaskanlah aku daripada belenggu ni kan. <laughs> Jadi saya saya pun mohon-mohon alhamdulillah -mohon Upsi bagi. So bila dia bagi kami malam tu saya hantar mesej dekat grup jabatan sebab saya ketua jabatan. Ketua jabatan Pengajian Islam. So saya kata esok hari terakhir saya dekat UPSI sebelum saya bercuti dua minggu. Saya nak cuti dua minggu sebab nak urus rumah, nak urus perpindahan. Satu hari bulan saya akan masuk ke UPS, uh, ke Quips. Dia pun buat majlis. Kelang gabutlah dia buat majlis. Bila dia buat majlis kat saya, buat majlis perpisahan. Oleh kerana ad hoc kan. Dapatlah uh, jamuan tu KFC seorang seorang seketul je. Koslo pun gongsi sebaru-sebaru. <laughs> Tapi yang penting bukan itu. Yang penting bukan itu. Yang pentingnya adalah penghargaan tu. Dan seorang-seorang dok berucap. Last kali saya berucap. Masa saya berucap tu, saya tak boleh berucap pun. Ucapan saya bertukar kepada tangisan. Sebab saya sayang UPSI. Kenapa saya sayang UPSI? Kerana UPSI menghargai saya. Eh tadi ustaz kata tak boleh ceramah. Tak boleh ceramah tu bukan UPSI. Itu jabatan lain. UPSI memberikan saya khidmat yang terbaik. Yang bila saya nak keluar daripada UPSI itu saya menangis teruk. Kan? Laki boleh nangis ke ustaz? Kita bukan bok mali no woman no cry. <laughs> kita manusia yang mana kadang-kadang kita menangis. Jadi oleh kerana itu, saya nak, saya mengharapkan agar siapapun yang meneraju ikut, saya tahu jawatan ini bukan jatuh jawatan yang tetap. Satu hari nanti saya akan pergi. Tetapi yang kekal warga warga Qib, Warga Kuib ni akan kekal. Kalianlah yang akan membina kekuatan. Jadi pastikan bila pergi ke mana pun bangga dengan nama ini. Bangga dengan nama college. Kerana kita bawa satu niche. Insya Allah saya akan huraikan nanti. Baik. Ini pelajar yang kita ada. Daripada antarabangsa. Universiti lain payah nak cari pelajar antarabangsa. Tapi kita hampir 10% pelajar daripada 15 negara. Antarabangsa. Kami kalau dekat universiti awam nak cari pelajar antarabangsa ni payah. Dr. Bibi tahulah. Tapi kita ada 15 negara. 10, hampir 10%. Hampirlah. Sebab saya matematik saya tak pandai sangat, so jadi ustaz. Kan? Saya tak berapa pandai dengan matematik, tapi hampir 10% kita mendapat pelajar antarabangsa dan insya Allah ini merupakan kekuatan yang ada pada kita dan kita kena perkemaskan lagi. Explore lagi negara-negara mana yang boleh menjadi pelajar kita. Kerana benda ni networking. Bila pelajar ni nanti graduasi, graduate daripada kita, dia akan bawa lambang kita, dan dia akan menjadi sambadi dekat negara dia dan dia akan memberi ruang yang banyak pada kita. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian. Pelan strategik yang kita buat ni untuk tahun 2022 ni adalah reaksi kepada pencapaian yang kita dapat pada tahun 2021. Saya tengok pencapaian. Analisa pencapaian. Untuk teras-teras yang ada saya dapati saya bagi contoh eh untuk penerbitan ni ahli-ahli akademik untuk penerbitan jurnal Dr. Syabudin betulkan saya kalau saya salah. Pencapaian 2021 mencapai lebih daripada 200% daripada apa yang kita sasarkan. Lebih 200%. Saya kata wow, ini amazing. Biasanya universiti awam nak sampai 100% tu pun susah. Tapi kita boleh buat. Dalam keadaan support system kita yang tidak begitu mantap. Dalam keadaan bila kita jumpa dengan mana-mana pensyarah, ada je pensyarah tak puas hati. Belum kita bagi cakap pun dia dah angkat tangan dah. Saya baru nak cakap. <laughs> Saya sebut pada pengurusan tertinggi. Dalam mesyuarat EXCO ni ahli-ahli esko -ahli boleh jadi saksi. Saya sebut pada pengurusan tertinggi. Saya kata pensyarah nilah jantung bagi universiti. Jangan bagi dia pelari. Jangan bagi pensyarah kita lari kerana tak puas hati dengan kita. Yang mana yang cemerlang, yang mana yang berpotensi, kita jaga elok-elok. Kerana mereka ni yang akan bawa student. Mereka ni yang bawa pelajar. Pelajar datang ke sini sebab nak belajar dengan pensyarah ni, terutama yang pasca. Kita ada pasca sekarang, kita ada PhD. Kita ada master dalam proses penawaran yang insya Allah akan dapat bulan September ni. Jadi macam mana kita nak tarik pelajar datang kalau pelajar pun tak kenal siapa pensyarah ni? Siapa pensyarah kita? So sebab tu, pencapaian yang ada pada tahun 2021 bagi akademisyen sangat-sangat membanggakan dan kita perlu teruskan momentum ni. Jadi sebab itu pada tahun ini kita cuba untuk gagaskan ekosistem yang baik. Kita nak pensyarah kita publish, kita nak pensyarah kita menulis dalam jurnal terindeks. Kita sediakan insentif. Siapa menulis, publish paper, accepted, yuran pengajian tu kita sponsor, kita bantu. Kalau tak banyak pun kita bagilah. Kita bagi supaya dia lebih bersemangat. Sehingga kan pengurusan tertinggi yang baru ni kita bincang dalam esko baru ni kita cuba untuk beri kan pelajar pasca yang publish paper dalam jurnal kita bayar yuran untuk menerbitkan jurnal supaya keterlihatan visibility kuib tu dapat ada citation orang cite jurnal-jurnal yang dihasilkan daripada warga kuib sama ada daripada kaki tangan ataupun daripada pelajar masa mesyuarat esko tu garu kepala juga kita duk kira-kira eh mana nak cari duit ni kan mana nak cari duit satu orang pelajar nak publish kita nak bayar kadang-kadang 300, kadang-kadang 400, kadang-kadang 500. Sekarang tak apalah pelajar kita mungkin tak ramai yang pasca. Nanti akan datang ramai. Kan? Mana tahu pentaksuk-pentaksuk Rora akan datang? Kan? Kita tak tahu, we never know. Depa datang ramai-ramai, kita nak bayar kau mana? Datang satu cadangan. Dia kata untuk doktor uh, pengusi kita gunalah duit yang doktor pengusi dapat banyak-banyak tu. Saya kata dalam hati lah dia tak dengar. Banyak jentik. <laughs> Tapi itulah cadangan tu, cadangan yang baik kita guna. Alhamdulillah, setakat saya menjadi diamanahkan menjadi rektor 2 bulan ni, eh, kita dah terima lebih kurang 300,000 dana daripada korporat. Yang mana kita boleh gunakan dana ni untuk perkara-perkara perkembangan ilmu warga Kuibs. RM300,000 ni bukan duit rektor. Tapi duit kita semua. Bila kita pergi jumpa dengan korporat ni, kita buka mulut. Korporat ni akan eh, nak bantu, korporat ni nak bantu. Dan insya Allah kita telah pun dalam proses nak mewujudkan satu tabung dana yang dipanggil sebagai wakaf Jamalul Lail for research and education yang akan berjalan insyaAllah Esko dah luluskan, cuma kita perlu dapatkan pelepasan dan persetujuan daripada Majlis Agama Islam Perlis. Okey. Ini teras. Elemen penting untuk aspirasi rektor 2022. Ada lima area. Lima benda penting yang kita kena hayati betul-betul. Yang pertama adalah penjajaran pengurusan. Yang kedua, kecemerlangan akademik. Yang ketiga, tadbir urus dan saya letakkan dalam kurungan kesegeraan. Segera. Cepat. Kerja yang boleh siap hari ini, siap hari ini. Jangan tangguh esok. Lagi malang, kerja yang boleh siap hari ini, minggu depanlah aku buat. Oh itu disaster, musibah. Segera. Kan? Kadang-kadang bukan bukan saya nak kata apa. Bila saya pindah ke sini, saya rasa penat. Penat. Daripada pagi sampai ke malam. Lepas kuliah malam, orang call. Jom jumpa jap kita minum kopi. Pergi jumpa. Sampai aku satu pagi. Kadang-kadang ni nak cerita sikit lah Kadang-kadang mandi pun tak sempat Tapi yang mandi sajalah Bukan sahaja aku mandi tu Yang tu kena <tos> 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 Tapi kita rela sebab Untuk kuips kan? Penat-penat Tapi kita sepuh hati Sebab benda ni kita buat untuk benda Bukan untuk kita pun Okey, baik. Kita tengok. Yang keempat, pemerkasaan image kuips yang kelima mahasiswa holistik. So kita akan tengok satu-satu. Pertama penjajaran pengurusan. Ya. Tujuan kita adalah untuk mewujudkan ekosistem pengurusan yang kondusif. Ekosistem perlu seimbang dan selari. Tak nak kerja silo. Kita tak nak kerja jabatan ni kerja jabatan ni aje. Dia tak tahu jabatan lain buat apa. Kita tak nak jabatan ni buat benda yang sama dengan jabatan lain buat benda sama rugi kita rugi sumber manusia jadi kita nak wujudkan ekosistem yang kondusif maksudnya setiap daripada jabatan ni bertali-tali yang ni bantu yang ni yang ni bantu yang ni dan benda ni takkan boleh dibuat melainkan kita kena ada ukhuwah yang erat sama kita kan kadang-kadang bila kita pergi ke organisasi dia ada budaya puaka tahu budaya puaka tak pernah tahu Budaya puaka ni, budaya suka kata kat jabatan lain. Ni dia ni lah ni. Ah, ni dia ni lah ni. Eh bukan saya. Masalah dah ada. Kita selesai sama-sama. So jangan jadi budaya puaka. Itu satu. Satu lagi budaya puaka tak boleh tengok orang lebih daripada dia. Ini pun puaka juga. Saya sebut kepada pentadbiran. Ni Puan Rohana boleh jadi saksi saya. Saya sebut pada Puan Rohana, saya sebut pada Encik Mazlan, saya sebut pada semua yang ada dalam Exco. Saya kata, pensyarah-pensyarah kita ni, pensyarah-pensyarah kita ni, kalau mereka perform, kita bagilah apa yang mereka perlu. Kita bagi. Sebab, bila mereka naik, mereka tak naik seorang-seorang, dia naikkan semua. Dia naikkan semua. Sebab universiti ni dia ekosistem kan? Jadi kalau pensyarah ramai dah ada profesor, dah ada profesor media. Yang lain pun akan naik. Takkan pentadbir tak naik-naik. Pentadbir pun kita akan naik. So baru semua naik sama-sama. So kita tak ada sifat dengki dengan orang. Aku great ni je, yang lain semua bawah aku. Tak betul lah. Maka sebab itu kita nak wujudkan ekosistem yang baik. Okey, untuk dapatkan yang ni. Ini kita punya plan insyaAllah pada tahun ni. Yang pertama, management retreat. InsyaAllah, patutnya kita nak buat bulan tiga. Tapi bila bincang-bincang dengan COVID, COVID tak nak balik. Bulan empat baru COVID balik, jadi kita nak buat lepas pada raya nantilah insyaAllah. Management retreat ni maksudnya, Pengurusan tertinggi akan duduk sama-sama, kita akan wujudkan sistem governance yang baru. Yang mana yang perlu diperbaiki, kita perbaiki. Yang mana yang bertindan, kita akan gabungkan. Supaya kita tak buang tenaga. Yang mana kelemahan kita perbaiki Sebelum nak pergi management retreat ni Kita kena wujudkan Nanti insya Allah pejabat kita akan keluarkan memo Wujudkan setiap PTJ untuk bengkel dulu sesama mereka Kenal pasti masalah yang ada Kenal pasti kelemahan yang ada Cadangkan solusi Apa solusi nak dibuat? Supaya pentadbiran tertinggi boleh pilih Ataupun mungkin boleh cadangkan yang baru Sebab Orang PTJ aja yang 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 apa? Yang tahu apa masalah dia. Mungkin rektor tak tahu apa masalah yang ada kat pusat Islam. Mungkin rektor tak tahu apa masalah yang ada dekat Jabatan Mendahari. Jadi kita kita minta cadangan daripada orang bawahan. Bottom up. Ada benda yang kita perlu buat bottom up, ada benda yang kita perlu buat top down. So insya-Allah management retreat ni kita akan cuba buat untuk tahun ni kita perkemaskan balik sistem governance kita. Nah, kita buat balik. Kemudian kita buat pelataan peran strategik. Yang ni saya sendiri dah bagi tahu pada Dr. Syabudin, pelataan. Pernah dengar pelataan? Uh, Profesor Madia Dr. Azwira dia tahu sebab dia mari daripada UKM. Tahu pelataan? Pelataan ni pelan strategik kita. Kita akan kategorikan yang mana bahagian akademik bahagian akademik yang mana bahagian pentadbir pentadbir dan kita akan letak kolom-kolom setiap daripada dekan akan menerima penjelasan daripada RMIC ataupun daripada timbalan rektor akademik untuk mana yang untuk akademik mana yang untuk research mana yang untuk hepa so kita latar kan maksudnya kita turunkan daripada atas dekan turunkan kepada ketua jabatan, ketua jabatan akan turunkan kepada pensyarah. Bila turunkan pada pensyarah, bukan hanya sekadar bagi tahu, ah ha, kita nak buat ni, kita nak buat ni, kita nak buat ni, kita nak buat ni. Masing-masing pun kata, "Oh, kita nak buat tu." Okey. Oh, okay. Ah, ha, eh, 2023 dah. Just sekadar tahu je lah. No, mesti letak nama. Okey, kita nak publish paper tahun ni. Untuk jabatan ni, 10 paper tahun 2022. Kita buh nama siap-siap. Siap. Paper yang pertama Dr. Uh, Fatullah Satu Paper Ustaz Yusairi Satu lagi paper Kan Dr. Uh, Hashimi Hashimi ya ya. satu lagi paper. So, setiap daripada ahli jabatan tahu dia kena buat apa. Okay, tahun ni aku kena publish paper. Satu. Yang mana yang dah publish paper kita bagi yang lain pula pada kerja lain. Apa paper terindek dia dah buat dah. So kita pergi cari perundingan berbayar pula. Okey, pencarah ni kena cari perundingan berbayar. So barulah barulah kita tahu kita kena buat apa. Tahun depan kita tukar pula. orang ni kena pergi cari grant luar, ni kena cari grant nasional. So setiap daripada ahli jabatan tahu kena buat apa barulah plan strategik tu dapat dicapai. Kalau tak plan strategik akan jadi plan strategik. Tahun lepas kita tak capai semua. Boleh kata sekira-kira 80% tercapai. Pasal apa? Mungkin tak dilatakan. Pelataan tak dibuat kan tahun lepas? Tak dibuat. Sebab saya baru tahu plan strategik pun baru siap ujung-ujung tahun je, Ba eh. Ha, ujung-ujung tahun. Tak sempatlah rektor yang lama tak sempat. Tapi dia dah buat satu kerja yang sangat-sangat baik. Kita bukan nak ubah apa yang ada Kita nak perbaiki Yang mana Kalau rektor yang pertama meletakkan batu asas Rektor yang kedua Membina bangunan Rektor yang ketiga kena hias bangunan tu bagi elok ha? Dulu yang teramat mulia baru ni Masa saya bentangkan Apa yang saya nak buat dalam majlis aspirasi ni Dia sebut Dia kata kalau rektor yang pertama tu Tunku Abdul Rahman Rektor yang kedua tu Tun Razak Rektor yang ketiga adalah Tun Mahathir. Hidung pun sama. Kita nak cak bangunan bagi cantik, bagi orang nampak. Okey, ini kuib. Sebab dah siap dah. Tinggal nak jalan je lah. Tapi sebelum nak jalan tu, kalau katalah kuib ni macam kereta, sebelum nak jalan tu kereta dah siap. Enjin dah jalan. Enjin dah enjin dah panas dah ni. Nak berjalan kena letaklah tayar tempat dia. Jangan tayar pergi letak kat steering adalah benda-benda yang kita kena kita kena betulkan tapi pelataan perlu dibuat oleh ahli akademik. Kena bantu saya lah. Ha, mungkin ada ahli akademik kata kami dapat apa? Kalau kami bantu kami dapat apa? Insya-Allah ada. Kita akan bincang nanti insya-Allah. Adalah tawaran-tawaran untuk ahli akademik. Baik. Kemudian kita nak semakkan governor dan tabiat uruh yang ini saya sebut tadi. Manajemen retreat kita akan buat kita akan cari solusi untuk masalah-masalah yang ada dan kita akan cuba untuk perbaiki governance kita dan tak biar urus kita. Tapi kena bagi rektor bertugas sebagai rektor. Kita kena bagi rektor bertugas sebagai rektor. Bukan maksudnya kita tak mau dengar nasihat, kita dengar nasihat. Insya-Allah kalau ada apa-apa boleh bagi. Boleh bagi maklumat. Apa penambahbaikan yang ada, tapi jangan pergi cari orang luar untuk bagi arahan daripada luar. Kita tak maulah. Biar dalam satu organisasi ada satu bos. Jangan banyak bos. Takut-takut nanti rektor nak guna kereta, eh kereta dah digunakan oleh orang luar. At least kita coordinate. Kita sinkronisekan, kita selarikan. Pentadbiran itu supaya lebih kemas. Okey, baik. Kemudian kita akan buat semakkan perlembagaan. Kita ada perlembagaan kita. Pernah tengok tak perlembagaan kita? Tak pernah tengok kan? Saya pernah tengok. Saya minta penasihat undang-undang CI ini kita untuk buat semakkan. Supaya tindakan-tindakan yang kita buat selari dengan perlembagaan. Supaya ada proses semak dan imbang. Rektor ada kuasa yang dia tak boleh nak berfungsi. Ada kuasa yang pada pengurusi LPU. Ada, pengu ada kuasa yang pada pengurusi ALP. Jadi semak dan imbang tu ada. Kita nak tengok perlembagaan, kita nak semak balik. Betul ke tak betul jawatan kuasa ni ada kat sini? Siapa yang perlu untuk chair meeting ni? Betul tak rektor kena chair meeting ni? Sebab ada benda-benda yang kadang-kadang kita kena tengok balik perlembagaan. Temuduga siapa yang kena buat? Tengok jawatan. Jawatan ni betul ke rektor yang jadi pengurusi? Mungkin bukan pengurusi dia rektor, mungkin pengurusi dia pendaftar. Contohnya. Jadi, perlembagaan ni sangat penting sebab dia adalah asas kita. Okey? Baik. Kemudian berkaitan dengan pengurusan prestasi jabatan, yang ni kita akan buat analisa quarterly sebanyak empat kali setahun lah. Kita akan buat bulan empat nanti kita akan tengok apa yang kita dah capai, apa yang kita belum capai. So setiap PTJ nanti akan diberikan lah akan diberikan tugas untuk buat pelaporan setiap empat bulan. Empat bulan sekali kena buat pelaporan. Sebab apa kena buat empat bulan, empat bulan sekali ni? Sebab kita nak tengok yang mana dah capai, tak payahlah dah. Kita buat, lah, kita fokus pada yang tak capai lagi. Kan? Ini kita dah capai dah. Semua duk kerja tu, padahal dah capai dah. Yang tak capai tu kita nak usaha sama-sama dan kita nak buat soal analisis lah. Kita nak tengok strength je kat mana, kita nak tengok problemnya kat mana, kita nak tengok threat kat mana, apa cabaran yang ada barulah kita boleh capai sama-sama kuarteli -sama. secara 4 bulan 4 bulan 4 bulan supaya kita boleh guide apa masalah yang ada kita kita cadangkan solusi kan untungnya kita ni sebab kita tak apa, -apa besar boleh faham ke bahasa perak saya ni ha boleh eh? saya nak cakap perlis nanti orang duk ketawakan saya kita yang kita yang beruntung ni sebab kita punya kita punya organisasi ni tak berapa besar. Jadi mudah kita nak urus. Sederhana aja. Staff kita pun 200 lebih aja. Tapi insyaAllah akan berkembang lah. Cuma buat masa ni mudah. Tak tak banyak. Okey? Baik. Kemudian ah ha. Inilah sebenarnya core business. Sebab tu saya letakkan bos untuk akademik orang yang handsome. Tengok, handsome tak? Dr. Basir kita. Bila mesyuarat dengan dia, cakap lembut je kan? Bagus. Sangat beriman. Kan? Okey. Yang kita nak capai dalam kecemasan akademik ni, penerbitan perundingan dan juga sasaran Maira dan Setara. Kita nak pergi universiti penuh. Sebenarnya, Dato' Rektor yang lepas telah pun membentangkan permohonan untuk mendapat penarafan universiti penuh. Insya-Allah tak lama lagi insya-Allah kita akan dapat. Cuma bila nak dapat kena bersedia jadi universiti. Kena bersedia jadi universiti. Tapi organisasi ini dia ada give and take. Kan? Maksudnya you perform kita bagi. Jadi kena publish. Kena buat penyelidikan. Dan saya pun dah minta kepada Encik Mazlan dan juga Dr. Syabudin Semalam ada bengkel kan? Bengkel penanda aras untuk bina tata cara kewangan untuk research. Sebab saya tahu ada pensyarah datang ke saya. Dia kata kami buat research, claim tak lepas. Macam mana kami nak buat research? Kata ada duit. Tapi kami dah guna duit kami. Macam mana kami nak makan KFC? Menangis ni buat research. Klaim tak dapat. Saya kata tak boleh jadi macam ni. Kerana tata cara kewangan, research tak sama dengan tata cara kewangan yang biasa. Tak sama. Jadi kita wujudkan tata cara kewangan untuk research. Dr. Syabudin dah bawa paper gitu. Jadi saya minta untuk kemaskan lagi. Semalam kita panggil USM. Ada orang kata, eh panggil USM tu. Epic University tu. Tak apa. Dream big. Belajar. Learn from the best. Kita belajar daripada yang terbaik. Kan, walaupun kita ni taklah nak sampai USM lah masa terdekat. Tapi at least kita belajar daripada yang terbaik. Yang terbaik tu kita panggil, kita belajar dengan dia. Jangan malu. Kerana kita nak belajar. Nabi SAW waktu kena kejar dengan surakah, Nabi janji kan kamu akan diberikan dengan apa ni perhiasan maharaja Parsi. Eh masa tu Nabi negara pun tak ada lagi. Tapi Nabi dream. Nabi punya dream, Nabi punya impian, Nabi punya wawasan sangat besar. So kita pun kena ada wawasan yang besar tu. Kita kena ada impian yang besar. Baru boleh capai benda-benda besar. Dan saya mengharapkan nanti pensyarah-pensyarah di Kuibs Pensyarah-pensyarah di Kuib Ada follower ratus ribu Mungkin juta Di Facebook dan TikTok Tapi tak naklah TikTok yang menari-nari itu tak maulah Yang menari-nari itu biarlah Universiti uh, lain buat Kita Sebarkan ilmu-ilmu berkaitan dengan sunnah kan? Kita sebarkan ilmu Kita sebarkan kemahiran Kita sebarkan kepakaran Research Perundingan Ini benda yang sangat penting perundingan untuk pensyarah-pensyarah KUIPS -pensyarah terutama yang daripada fakulti pengajian Islam daripada fakulti Quran Sunnah daripada fakulti muamalat dan kewangan Islam senang tak nak cari perundingan berbayar ni saya nak tanya senang ke tak senang semua takut nak jawab kan takut salah senang ke susah Saya tak kenal ni pensyarah-pensyarah. Dato' Luqman saya kenal. Senang tak nak cari perundingan berbayar? Senang je sebenarnya. Macam mana senang? Pensyarah-pensyarah ada kuliah bulanan kan? Kuliah kat masjid? Ada. Saya tengok ramai yang kuliah kat masjid. Dr. Fatullah, Ustaz Yusairi, Dr. Luqman, Ustaz Faiz, lagi siapa lagi yang suka berceramah? Ustaz, saya panggil dia Pak Tam. Mana Pak Tam? Pak Tam mana Pak Tam? Ah, ha, Ustaz Afwan. Ah, ha, Ustaz Mutik. Ini semua kaki-kaki ceramah ni. Pantang panggil. Datang dia. <laughs> ni kaki-kaki kuliah ni. Ustaz Mazlan pun sama. Dia gelak je kan. Nama aku tak disebut dia kata kan. Selamat aku. Ini semua orang-orang kuliah ni. Orang kuliah ni jadikan kuliah kalian itu bersurat. Daftar di Kuib, daftar di RMIC. Dan insya Allah saya akan usahakan. Kalau ada ruang-ruang perundingan, kita akan cuba bagi. Kan sebelum saya masuk ke Kuib, hampir-hampir nak pindah dah masa tu. Ada satu orang hamba Allah, Koprat datang jumpa saya. Dia kata, you ada mana? Dekat KL lagi. Saya masa tu duduk Tanjung Malim, selalu selalu pergi KL. Sebab tu bila orang kata kanga dengan Kuala Perlis, bagi orang Perlis jawab kanga dengan Kuala Perlis. Ha? Tak jauh eh? Oh, itu yang kita nak dengar. Sebab ramai yang kata jauh. <laughs> saya duduk Tanjung Malim, negeri Perak besar. Jadi Tanjung Malim dengan KL sejam lah lebih kurang. Bagi saya dekat aje nak pergi lunch, pergi pergi KL, lepas tu patah balik. Sebab bagi saya dekat 2 jam, okey lah. Tapi betul lah lama-lama duk Perlis rasa jauh. <laughs> kan dengan Kuala Perlis tu. Kalau nak kena balik pula kan. Jauh. Uh, mungkin kita dekat-dekat kan. Uh, jadi kita, saya cuba. Saya kata saya saya dekat KL lagi. Uh, dia kata mai jumpa saya sekejap. Dia kata saya nak bagi you grant. Saya nak bagi you grant. you buat sikit grant untuk syarikat. Saya pun bincang-bincang saya kata saya pergi pejabat Datuk bincang, bincang, bincang. Saya kata macam ni tu. Saya ni nak pergi pindah ke Perleh. Lepas ni nak kena jadi rektor. Mungkin tak sempat nak buat research ni. Research yang ada pun dah 1.6 juta. Tak larat lah. Research saya 1.6 juta. Duit tu ada kat UPSI, tak ada kat sini. Bila dengar 1.6 juta, huri-huri lah kami di kuip. Tak, yang tu sebelum ni. InsyaAllah lepas ni kita akan cari lagi. Jadi saya kata saya tak larat lah. 1.6 juta ni pun tak tahu nak buat macam mana lah. Tapi bukan masuk poket saya. Jangan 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 audit pula. Eh. Itu semua untuk JRA, untuk RA, untuk kerja-kerja research lah. Kalau siapa nak tengok, boleh tengok Semak Hadis. Download Semak Hadis. Semakhadis.com. Ada dekat Play Store, ada dekat Apple. Free. Yang tu kami buat. Dengan saya punya ni lah, tim Semak Hadis. Baik. Saya kata kat dia, tak larat. Tak larat nak buat. Boleh tak saya cadangkan? Bagi pada lecturer Kuibs. Sebab saya nak masuk sana. Dia kata, boleh awak buat proposal? Saya pun kontak beberapa orang pensyarah kuip yang saya kenal. Jangan tanyalah siapa. Kan? Saya bagi tahu dia dia kata dia semangat. Ah ha, kata you buat. Entah buat. Buat-buat bentang. Bila bentang? Bila jawab dia tahu lah siapa kan. Jadi bentang-bentang bagusnya datuk ni dia minta apa kan? dia kata janganlah minta 60 ribu, minta 65 ribu. Sebab kadang-kadang ialah -kadang, -kadang yalah, lecturer kita ni dia gayat nak minta besar-besar. Kau minta banyak ni pun nampak gelojoh pula kan, nampak tamak pula. Macam saya dulu lah, minta dekat telekom. CEO telekom kan, dia tanya saya, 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 nak buat semak hadis, saya kata. Saya, semak hadis online, apps. Dia kata berapa? Min? Saya kata RM250,000, Tok Sri Okey, boleh. You buat proposal, nanti saya saya, saya bagi balik-balik buat proposal tak cukup 250,000. Kita ingat 250,000 itu banyak dah. Datang buat proposal minta 400,000. Dia pun garu kepala. Tadi hari itu kata 250. Sorry Tok Sri, salah kira. <laughs> Akhirnya dia bagi 400,000, 457,000. Saya dapat daripada Telekom Malaysia untuk buat semak hadis. Dia bagi 65,000. Insya-Allah ramai lagi sebenarnya kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita daripada dunia korporat yang datang memang nak bantu kuibs. Semalam pun, semalam ke kemarin saja Kemarin. Orang perlis tahu tak semalam? Kemarin tu kira semalam lah kan? Bagi orang perak, semalam tu kira semalam. Orang perlis semalam tu malam tadi. Tuh. Siang yang hari sebelum, kemarin. Kalau dua hari, kemarin dulu. Ah, ha, kemarin dulu, kemarin dulu. Kemarin dulu Lain pula bahasa aku ni okay, Kemarin dulu Beberapa orang korporat datang ke, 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 ke penikah Perlis Seorang tansri, Seorang lagi Haji Sahabat saya Dan seorang lagi Hajah. Dua-dua ni Tiga orang ni Banyak bantulah saya Sewaktu Melakukan kerja akademik Dia orang datang dia orang survey dulu perlis ni. kita bawa pergi jumpa dengan mufti. Kita bawa jumpa dengan apa ni pengurusan tertinggi. Ha KUIPS. So bila sembang-sembang, dia orang bersetujulah untuk bantu apa yang patut. Insya-Allah saya target lepas raya ni kita akan ada ziarah korporat ke KUIPS. Kita nak kumpulkan korporat-korporat ni naik atas bas daripada tempat mereka, mereka datang naik bas, sekali dengan rektor dalam bas tu. Sampai ke Perlis. Kita bawa dia orang pergi jalan Perlis, pergi Timah Tasuh, pergi Gua Kelam. Dan kita bawa tengok kuib. Tengoklah kuib, apa yang boleh dibantu, kita minta dia orang bantu. Itu dari sudut kami lah di pengurusan tertinggi ni, kita cuba untuk cari dana supaya dana kita kukuh. Supaya bila kita nak buat program senang. Kita nak bagi insentif pada pensyarah pun senang. Bukan masuk poket saya, bukan masuk poket saya. Gaji saya cukup lah. Bukan nak kata kaya, tak kaya. Bukan jutawan, tak. Tapi rasanya cukup lah. Kita berusaha untuk memberikan khidmat kepada warga kuibs. Kepada akademisyen terutamanya. Tapi dengan syarat lah. Kena perform. Yeah? I help you, You help me. And, bantu saya. Bukan untuk saya pun. Untuk Koibs. Jadi ceramah-ceramah ni jadikan dia perundingan. Perundingan berbayar. Suara so, MIS pun happy. Mana-mana yang selalu jadi pengiring untuk umrah. Ustaz Wisari pernah jadi? Pernah kan? Jadikan perundingan perundingan berbayar. Tapi kena bagilah duit tu kat RMIC. Lepas tu claim balik. RMIC ambil berapa persen? 2.5. 2.5. Betul-betul tawaduk. Universiti awak ambil 10%. Katalah kita bawa orang pergi umrah. Biasa syarikat umrah bagi berapa ribu? Contoh lah syarikat umrah bagi RM5,000 Contoh Saya biasa kalau bawa orang pergi umrah Dia akan bagi duit poket RM5,000 Saya declare kat UPSI Dia bagi surat Lantikan sebagai perunding Memang perundingan pun Kerana kita bawa orang pergi umrah ni Kepakaran kita Kita pakar Sebab tu dia panggil kita Kita bimbing So bila dia bagi RM5,000 Kita masukkan ke RMIC Lepas tu kita claim balik Ambil 2.5%, 5,000, 2.5%, baru banyak saja. Okey, tak payah ambil cuti. Kita pergi bertugas. Kelas boleh buat online. Zoom kan ada? Ini cara untuk meningkatkan kita punya data, research dan juga perundingan. So, RMIC akan happy. Ramai ustaz-ustaz ni. Saya bawa orang pergi haji pun saya jadikan perundingan. Bawa orang pergi umrah, jadikan perundingan. Pergi US, jadikan perundingan. Saya beritahu kat dia orang, saya guide. Saya draftkan surat macam mana cara nak buat. Saya draftkan surat, Okey. Surat buat macam ni, you letak letter head, you sign aja. Kita bagi dia kan, RMIC. So RMIC pun happy. Pencarah lain yang akan tengok, eh orang ni siap berjalan je, tak ada mengajar ke? Universiti tak marah ke? mesti nak marah apa? Kita bagi kita bagi KPI kepada universiti. Kita bawa balik duit. Memanglah duit bukan segala-galanya tetapi segala-galanya memerlukan duit. Ha, apalah sangat kan? Kita bagi 2.5% kepada universiti, universiti happy, kita pun happy. Jadi perundingan ni perlu. Perundingan tak berbayar pun boleh. Kadang-kadang ada orang lantik jadi kita jadi AJK masjid. Pergi. Yang mana dilantik jadi AJK Fatwa, Dr. Lokman. AJK Fatwa apa kali? Ah, yang ni besar. Dr. Lokman simpan surat-surat tu. Surat-surat tu simpan. Jangan jadi macam saya. Dilantik 2015, 2018 baru sedar rupanya fatwa tu ketah polisi. Ruginya tak capture data. 2018 baru sedar sebab pergi bengkel. Upsi pun baru tahu. Kelang kabutlah upsi. Telefon saya. Ustaz, tolong compilekan fatwa-fatwa yang you buat tahun 2018. Kita nak buat. Kita nak capture data untuk Mayra. Saya kata kalau saya bantu saya dapat apa? Dapat pahala Ustaz. Okey. <laughs> saya tak dapat apa-apa pun. Tapi saya bagi tahu dekat TNCPI lah masa tu saya kata kena jadikan kesetaraan supaya kertas polisi ni boleh setarakan dengan jurnal boleh diambil kira dalam naik pangkat barulah dia orang nak bantu kita tapi sampai sekarang belum siap lah tapi saya bantulah juga baru ni saya dah sampai sini pun untuk tahun 2021 dia orang dah telefon lagi saya bantu Dr. Luqman simpan dan saya minta dah pada apa pegawai yang jaga bahagian fatwa di jabatan fatwa tu untuk update setiap fatwa mesti letak dalam laman web dan mesti letak nama ajk fatwa di bawah tu supaya nama pensyarah kita ada kertas polisi insyaallah untuk kuip settle sebab ada datolakman kena jaga jangan bagi dia lari so macam mana nak bagi dia, bagi dia tak nak lari kita kena bagi dia suka kat kita settle kertas polisi. Ada universiti, tak ada kertas polisi. Pening kepala nak cari kertas polisi. Sampaikan baru ni, auditor datang ke universiti lama saya. Terkejut dia tengok, ada 19 kertas polisi. Wuih, dia kata. Universiti saya pun tak ada banyak ni. Dia kata, ya. Ni ahli fatwa. Dan fatwa adalah polisi yang bernilai sebab di negeri. Dan perlih pula aktif. Sekali meeting fatwa, lima fatwa kita buat. Ha, jadi sebab itu, kena jaga betul-betul. Dr. Luqman jangan lupa bagi data dekat RMIC. Ha, barulah kita akan naik, Maira kita akan naik, setara kita akan naik insyaAllah. So setara pun sekarang ni, kita usaha untuk bagi penarafan lima atau ke enam bintang insyaAllah. Kita target tahun ni lima bintang, enam bintang Dr. Syabudin. Lima bintang, kita cuba lima bintang. Tapi kena bantu, kena bantu pengurusan. Okay, baik. Ini untuk tahun 2022 Kita ada 550000 Yang ni pengurusan Termasuk grant Termasuk pengurusan RMIC RM550,000 Dan kita target Untuk penerbitan kita nak Scopus 36 artikel Ini kita akan pecahkan Kita akan latarkan kepada fakulti Melihat kepada bilangan Pensyarah kita akan bagi Nama siapa yang akan kena publish tahun ni Kalau tak dapat publish kita akan tanya Kenapa? Okey, kalau dapat kita akan bagi insentif. supaya staff happy, kena happy kerja kat sini. Happy untuk untuk perform sebab ada ganjaran insya-Allah. Ada ganjaran, bukan bukan suruh saja-saja ni. Ada ganjaran dia insya-Allah. Baik. Yang berwasiat kita nak 158. Boleh tak? Academician boleh? Boleh ah? Ha? Janji boleh. Boleh. Macam tak apa yakin lagi sikit. Boleh tak boleh? Boleh ke tak boleh? Boleh. Ha. Kena, kena buat insya-Allah. Kemudian kita ada insentif penerbitan. Yang ni saya sebut tadi, siapa yang publish ada 69000. First come first serve. Publish. Tapi saya dah publish dah ustaz. Saya dah publish macam mana nak buat? Mohon cepat. Ada tak siapa-siapa yang dah publish Scopus? ISI tahun ni. Ha? ha 2022 kena buat. 2021 insentif ni masih belum ada. 2022 kita bagi. Insya-Allah kita boleh bagi. Kita bagi insentif. Dan sebenarnya bila publish ni bagi insentif universiti untung, kolej untung, pensyarah pun untung. Sebab pensyarah boleh naik bangkat Ha, kita akan tengok nanti, bab naik pangkat pun ada. Kita eh, kata, ini boring lah. Kita tengok yang lain pula. Kita tengok bab naik pangkat. <laughs> InsyaAllah. Okay. Tadbir urus, kesegeraan. Yang ni lah. Elemen yang perlu kita wujudkan. Tadbir urus yang cekap, pengurusan kewangan efisien, penjanaan kewangan yang mantap. Ha, kita nasib baik sebab Maibs banyak bantu kita. Tapi sampai bila kita nak mengharapkan bantuan daripada Maibs? Kita kena bergerak sendiri. Kena fikir daripada sekarang. 2025, kalau boleh, tak Maib tak bantu pun. Walaupun kita nak sebenarnya bantu. Kita mahu mohon uh, Maib bantu. Saya sebutkan kamera ni sebab CEO ada tu. Kita memang mengharapkan Maib bantu. <laughs> Cuma, kalaulah kata berlaku sesuatu, kita boleh bergerak sendiri. Dengan jumlah pelajar yang ada, dengan dana grant yang ada. Okey? Baik. Ini dia sudut tabi urus. Ha, ini yang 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 hampa nak dengar. Menambah baik pengurusan kebajikan staff. Kita nak wujudkan balik jawatan kuasa kebajikan staff. Jawatan kuasa tu ada tapi tak bergerak. Jadi saya bagi tahu dekat Syazwan pejabat rektor saya kata kita wujudkan balik jawatan kuasa kebajikan. Supaya staff kita ni ada tempat nak suarakan sesuatu. Ni kalau nak suarakan apa-apa takut. Sebab apa saya kontrak. Nanti bila cakap dia tamatkan kontrak saya. Ada tak benda tu? Ha? Ada? Kau mau jawablah tak ada. tak apa, tak apa. Kalau ada kita ubah. Performance base. Dan saya bagi tahu pada Dr. Basir hari tu kita ada buat bengkel. Bengkel LMPT untuk staf akademik. Saya minta penambahbaikan berlaku supaya LMPT pensyarah berdasarkan kepada performance. 90% performance base. Saya bentangkan sembah maklum pada tuanku, tuanku uh, ada bagi tahu jugaklah pandangan tuanku, tuanku kata kita bersedia ke? Saya kata kita nak pergi universiti penuh tuanku, kita kena buatlah. Dia kata pelan-pelan. Kita insya-Allah. Dia kata takut staf tak bersedia. Kena bersedia. Sebab dunia luar dah buat. Performance base ni maksud apa? Bos tak boleh kata apa Selagi mana you perform Kita nak kurangkan Budaya favoritism Tahu favoritism Bos suka kat dia Dia tak perform pun Bos bagi lima puluh markah penuh Dia perform sepuluh persen je Bos bagi lima puluh So dia dapat enam puluh Tapi ada seorang ni perform semua Lima puluh persen dekat performance dapat Tapi sebab bos tak suka Bos bagi kosong Yang tak publish dapat enam puluh markah yang publish dapat 50. Puas hati tak Ustaz Bidaus? Ini bukan demokrasi terpimpin. Ini tidak adil. Jadi kita buat performance base. 90% bergantung kepada performance pensyarah. Hanya 10% bos bagi markah. Jadi kalau tak capai, tak dapat 85%, gaji tak bergerak. Siapa salah? Pengurusan salah? No, you. You tak perform. Kan? Dan performance based untuk pensyarah ni pula, kita nak kurangkan kita nak kurangkan budaya sekolah. Tahu budaya sekolah? Pentadbir kena pergi cek, tengok pensyarah ni buat kerja ke tak eh? Oh, dia minum rupanya. Berapa lama dia minum? Kita tak mau dah. Dia nak duduk kat situ, katalah pensyarah nak duduk kat kafe. Dia nak duduk kat kafe 5 jam pun tak apa. At least dia dia perform. Dia publish, dia ada research, dia buat perundingan. Kerana kerja kita bukan nak jadi malaikat. Nak bagi catat semua benda yang orang buat. Oh, dia duduk kat situ, dia bersembang dengan orang ni. Itu bukan kerja pentadbir. Pentadbir banyak lagi kerja lain. Tapi sebab apa sebelum ni buat macam tu? Sebab 50% tu bah kena bagi markah. Kita nak 10 saja. 10 tu pun sebab kita nak supaya dia supaya dia perform pada fakulti bagi bagi apa bagi bagi sumbangan. Ha, naik pangkat kena adalah pegang jawatan, pentadbiran, ha, jadi AJK. Itu yang cerita nanti kita bincang lain lah. Tapi LMPT insya-Allah akan ada perubahan. Kita buat setiap universiti awam sebab kita nak pergi universiti. Eh, performance based. Boleh? Bersedia tak? Jangan takut-takut. Orang lain boleh hidup. Takkan kita pilih untuk mati. Orang lain boleh hidup dengan performance based. Kita juga kena buat benda yang sama. Ha, sebab tu saya buat macam mana pun alhamdulillah markah maintain 90 ke atas, 95 ke atas, 95 ke atas. Sebab apa? Performance based. Bukan sebab nak bangga diri ni tak. Tapi sebab kita buat apa yang kita perlu buat, jadi orang tak boleh kata apa. Kalau ikut saya ni, kalau ikut kontroversinya dah boleh kena buang kerja dah. Dah, dah boleh dah kena buang kerja patutnya kan Tapi sebab performance based Kalau bos tak suka dia kata boleh kena buang ni Kat sini kena ban, kat sana kena ban, kat sini kena ban Tapi sebab kita performance Kita publish, kita ada grant, kita ada perundingan, banyak So bos kata okay, you perform Yang kat luar yang bising-bising tu pun you cakap pasal bidang you dan dia pesan kepada saya, dia kata, cakap dalam bidang. Selagi mana you cakap dalam you punya specialty, okey. Kita pun mengharapkan pensyarah kuib buat benda yang sama. Cakap dalam kepakaran. Dan satu lagi, jangan takut untuk promosi diri. Bukan kita bukan nak promosi diri untuk bangga dan riak. No. Tapi kita nak tawarkan kepakaran kita. Nak tawarkan idea kita this is my solution. Kita kata, ini ini kepakaran saya. Saya nak cakap dalam bidang ni. Jangan takut. Sebab kita pakar dalam bidang. Ada yang PhD. Kan? Dulu saya pun sama juga takut-takut. Sebenarnya page Facebook saya tu bukan saya buat. Ada satu orang hamba Allah saya balik pada Jordan. Masa tu tengah semangat ceramah ni, masa tu tak kena pian lagi Dr. Basir. Pergi sana pergi sini, masa tu garang kan main ni kan. Cakap je pun nak cakap. Lepas tu ada seorang hamba Allah ni dia kata, dia kata, Ustaz ni kata, saya nak cadang You buat page Facebook. Sebab tulisan ni dah orang dah baca. Saya kata saya tak nak malu nanti buat page lima orang je like. Tak ada confident. Lama-lama tengok dah buat dah. Dia buat kan dia kata lambat nak tunggu orang ni aku buat. Dia buat dia panggil admin masuk. Lepas tu dia jemput saya masuk. Saya tengok siapa admin ni? Dia kata tak apa Ustaz, ini, ini orang yang dipercayai. Itulah page Dr. Rozaimi tu sampai sekarang. Bukan saya buat. Dan admin tu saya tak bayar pun. Saya tak bayar pun. Dia buat kerja di ta'ala. Poster dia buat. Kan? Baguslah. Admin ni. Kerja di lahir ta'ala. Nah, jadi kita nak. Pensyarah kita pun ada kekuatan tu. Pergi. Dan kalau dijemput. Masuk radio ke. Masuk TV ke tolonglah letak nama kolej. Letak nama kuip. Supaya orang tahu, you adalah pensyarah kuip. Bawa nama tu. Kita bangga dengan tempat kerja kita, insyaAllah. Boleh, akademisyen? Okey. Pengurusan sumber manusia kebajikan staff, termasuk juga pentadbir-pentadbir. Pentadbir adalah support system untuk pensyarah. Backbone lah kita kata, tulang belakang. Kalau pentadbir tak mampu, pensyarah habis jadi support system yang baik. Bantu pensyarah. Kita akan cuba tambah staff. Kalau mana yang kita mampu, kita akan tambah. Ya, yang mana yang perlu kita akan tambah. Kita mungkin tak dapat tambah banyak. Kan mungkin ada jabatan nak lima staff baru. Kita mungkin boleh bagi tiga atau dua. Dan kita akan tambah daripada masa ke semasa. Ikut kemampuan kita. Sebab kita nak tambah staff ni, kita kena ada ratio. Kita ikat dengan kemasukan pelajar. Sebab tu kadang-kadang orang kata ambil je lah staff pun yang susahnya. Sebab pelajar tak masuk. Kenapa pelajar tak masuk? Kenapa pelajar tak masuk? Kerana pelajar tak tahu kuib ada. Ha, kita akan ada elemen tu nanti insya Allah. Okay? Kebajikan kita akan utamakan. Pengurusan pelantikan kaki tangan pun kita akan semak. Kan? Pelantikan baru. Yang mana pelantikan dah tersalah sebelum ni kita akan cuba perbaiki. Kita tak nak kalau dia ada master academician lantik 41 tak mau. Tak betul itu. Lantik 45 lah. Kan kalau dia ada PhD, kita lantik 51. dia nombor ganjil kat belakang tu lantikkan, lantikan baru. Kalau nombor genap kat ujung tu naik pangkat. 51 dengan 52 sama aja. Gaji sama tapi 51 tu baru lantik. 52 dia naik pangkat daripada 45. Kita nak semak balik supaya tata cara pelantikan staff berlaku dengan smooth, cepat. Sebab ramai juga yang cakap dia kata saya mohon tak ada jawapan pun. Saya mohon naik pangkat lambat, saya mohon uh, kerja baru ada iklan tapi tak panggil pun. Berlaku kelewatan sebab pemeriksaan perlembagaan lah Kita nak tunggu meeting LPU. Kita nak tunggu meeting LPU untuk sahkan jawatan kuasa pemilih. Kan ada jawatan kuasa pemilih kan? Nak, nak nak temuduga orang siapa nak jadi pengurusi siapa nak jadi ahli laporan siapa nak endorse markah Temuduga siapa ah nak... yang tu kena LPU punya endorsement then kita dah dapat endorsement baru kita boleh buat temuduga sebab tu ada temuduga sang pelantikan itu insyaallah kita akan perkemaskan okey kemudian kenaikan pangkat ha, kenaikan pangkat ni sedap boleh sikit dengar kan ha, kenaikan pangkat pun kita akan kita akan lakukan Once kita dapat universiti, universiti, penuh, kita memerlukan 10% profesor dan 20% profesor media. Jadi kena bersedia. Yang mana doktor-doktor ni, doktor dia, doktor Fatullah kena perform. Sebab profesor media 20% kalau kita dapat universiti penuh. Kalau dapatlah. Ah doa dapat. Insya-Allah. Kita nak Profesor Madia daripada dalam. Kita tak mau dah pinjam-pinjam ni. Pinjam okey. Sebab itu Dr. Basir kata aku balik esok. <laughs> Dr. Azwira pun kata aku balik esok. Dah. Kita pinjam tu kita perlu. Jangan balik. Kita <laughs> jangan balik. Tapi lepas ni kita nak profesor dan profesor Madi ada dalam. Once kalau orang balik, orang tak bagi pinjam dah. Kita tak ada masalah dah. Kita ada talent pool kita sendiri. Saya tak lama. Saya hanya tiga tahun. Tiga tahun je. Sebab tu saya kena cepat. Kalau Upsi kata, ah, kita tak lagi sambung lah, kita balik Kita panggil dia balik. Saya kena balik. Tapi biarlah orang yang menerajui kuibs akan sambung dan cuba lebih gemilangkan lagi kuib ni. Ya, Profesor Madia ada, insya Allah pentadbir pun kita akan tengok balik, semak balik kenaikan pangkat supaya tidak ada berlaku kezaliman di mana-mana. Supaya bila dia naik pangkat, orang lain pun tahu okey dia memang deserve dapat sebab dia kerja dia perform okey dan kita kena happy kalau kawan kita naik pangkat kan pensyarah baru masuk Empat tahun naik profesi media pensyarah yang lama-lama ni tak naik lagi pensyarah yang lama kena happy naik pangkat eh? ni lah. You perform eh? Tahniah. Belanja saya? Tak ada hal. Jangan dengki sebab pensyarah ni dia fleksibel. Dia bukan piramid sistem, dia fleksibel. Siapa perform dia naik? Kalau you lambat, maksudnya you tak perform. Itu aja. Perform. Kita bagi. Dan apa saja yang ada dalam kriteria tu, kalau you perform, markah hello, kita cuba bagi kalau kemampuan ada insya-Allah. Okey, baik. Dan juga pengesahan jawatan. Kita sasarkan tahun ni kita sasarkan 30% daripada staf kita akan cuba untuk diberi pelantikan tetap. Nah, kita cuba. Kita tahu yang kontrak-kontrak ni. Kita tahu. Saya pernah berada dalam dunia itu. Dunia kontrak. Staf yang tetap pun tengok. Kau kontrak kan? Betul? Kita dah rasa bila dia start kontrak kita akan rasa macam aku second class lah. Kan? Nak buat finance untuk rumah pun tengok kontrak susah nak lulus. Itu yang lari tu. Jadi kita cuba 30% kita cuba tetapkan. Yang mana yang cukup syarat kita akan sahkan. Ini BSM punya kerja. Kan? Kalau BSM tak boleh buat, kita kontrakkan dia. Gurau ya perana. Maksudnya BSM kena bantu. Uh, supaya orang buat baik dengan BSM. Aku nak jawatan tetap. Tapi kita tengok performance lah. Kita tengok performance. Mana yang performance bagus, kita akan bagi. Hmm. Tapi sebenarnya kalau dapat tetap, jangan seronok sangat. Sebab kita bukan kerajaan. Kita IPTS. You tak perform, ada exit policy. Sebab ada orang takut dia kata nanti kita bagi tetap nanti dia tak perform dah. Kan? Tak semua orang macam tu. Ada orang lagi naik pangkat, lagi dia semangat nak dapat satu lagi pula. Nak nak, nak naik lagi, nak naik lagi sebab naik pangkat kan best. Kan? Ha, jadi sebab itu kita akan cuba bagi siapa yang tak perform, siapa yang lepas tetap dibuat perangai, ada exit polisi. Begitulah berjalannya sebuah organisasi. Ha, ada orang yang akan dihukum kalau tak buat kalau dia tak buat kerja dia. Kita jangan khianat, itu je. Kita ambil gaji untuk buat tugas, kita ambil gaji untuk buat kerja, kita buat kerja. Jangan khianat dengan tugas yang kita ada. Okey. Seterusnya. Penghargaan kepada staff. Tengok tak? Sekarang ni dah ada poster-poster. Terima kasih kepada Ustaz Faiz kerana menjalankan tugas pustakawan. Nampak tak? Nampak? Sebelum ni ada tak? Ha? Tak ada kan? Ha, sebelum ni kurang Bukan tak ada kurang Dia sebenarnya benda-benda macam ni Tak perlu modal pun Hanya perlu usaha Jadi bila orang dapat Bila orang dapat poster tu Eh manusia ni kalau tengok gambar Dia tengok gambar siapa? Katalah Tuan-tuan ha, dan puan-puan masuk pejabat rektor Sekarang pejabat rektor ada banyak gambar Bila masuk tengok ada tempat gambar Tengok muka siapa? Tengok muka sendiri. Tahu dah muka sendiri macam mana tapi nak tengok juga muka sendiri dalam gambar tu. Eh aku mana? Eh aku mana? Dia nak tengok muka dia sendiri. Jadi sebab tu kita bagi dia poster. Kita bagi dia poster. Sebab bila dia dapat tu dia rasa happy. RMIC pun kena. Mana-mana data yang dapat perundingan baru, yang dapat geran baru, kita bagi poster. Ucapan tahniah. So dia akan tengok muka dia. Wow. Flawless muka aku dalam ni. Okay. So penghargaan. Memang kita hargai pun bukan sebab apa pun. Memang kita hargai sebab dia dah buat kerja untuk kita. Dia tolong kita dapatkan dapatkan KPI untuk universiti. So kita kena hargai dia. Kita bagi. Bagi poster. Yang mana yang telah meninggalkan jawatan yang lama, yang telah berkhidmat, yang telah menamatkan perkhidmatan, kita bagi juga dan supaya memberi motivasi kepada orang lain. Orang lain tengok pun, eh dia je dapat poster aku bila eh? Aku pun nak tunjuk juga muka flawless aku ni. Penghargaan. Penghargaan pada staff kita akan bagi. Dan insya Allah kita juga ada majlis apresiasi. Betul ya? Dia pun selalu silap sebut. Aspirasi dia kata apresiasi. Dah macam nak halau aku balik je nak appreciate sangat. Terima kasihlah dua bulan kami dah penat dah dengan rektor ni. <guluh> Silakan <guluh> baliklah semula ke Tanjung Malim kan. Tak apresiasi kita akan buat. Ha, kita akan buat majlis apresiasi, kita akan appreciate kita punya kita punya staff yang perform terutamanya. Pentadbirnya, akademisiannya kita akan bantu. Kita akan cuba untuk bagi insentif, insentif ikut kemampuan yang kita ada. Tapi ikut kemampuanlah, jangan minta lebih-lebih. Kan? Ha, kita minta yang sekadarnya Yang mana kita mampu Kita bagi Dan saya banyak pesan Dekat pentadbir-pentadbir ni Saya banyak pesan Pengurusan tertinggi Saya kata duit ni Bukan duit kita Kalau Staff berhak Bagi Kalau dia berhak dapat Bagi Bukan duit kita pun Kita dah ada gaji kita Kita dah ada Orang kata apa Perkhidmatan kemudahan Yang kita dapat Tapi kita bahagiakan staff Supaya staff ni happy datang Ni tengok Pagar kuip Kuip tak ada pagar Ada kan Ha, kita tengok, tengok pagar kuih pun attention. Bila lah aku nak pergi pada sini. Tak mau. Kita nak bila ni meronta-ronta datang. Kenapalah hari ni hari Ahad aku nak pergi kerja ni? Ha, kena ada semangat macam tu lah. Loh hari ni dah hari Jumaat dah. Aku ingat hari Senin aku bersiap aku nak kerja lagi ni. Kita nak ada semangat tu. Okey, boleh? Baik. Pengurusan kewangan yang efisien. ha, ini benda hari. Okey, kita cuba segera kan. Yang mana se boleh segera kita segera kan. Terasa tak ada segera? Ada terasa tak segera? Ke tak terasa? Ha? Tak. Ada eh? Ada lah sikit. Ha, ada, ada sikit. So kalau ada sikit tu happy lah. Ha? Sebab apa? Sebab kita cuba untuk beri. Ha, yang mana lambat tu bagi tahu. Kita kejar Encik Mazlan. Tapi Encik Mazlan senang sebenarnya kerja dengan dia. Encik Mazlan okey? Selagi ada dalam bajet, doktor okey. Ha. So bajet kan. InsyaAllah tahun ni bermula daripada bulan 6 Encik Mazlan. Eh? Bermula daripada bulan 6 kita akan panggil ketua-ketua PTJ. Kita bengkel di sini. Setiap daripada PTJ cadangkan bajet untuk tahun depan. Kita tak nak dah bulan 2 baru lulus bajet. Kita mau bulan 1 bajet dah ada. Dah turun daripada ALP. So kita senang buat perancangan Bulan 6 tahun ni kita akan bengkelkan Semua PTJ duduk dekat meja masing-masing Cadang apa nak Apa nak buat tahun depan Berapa bajet nak Dan kita akan tengok Encik Mazlan akan jadi bos lah Dia akan tengok Okey, PTJ ni nak berapa Saya nak 5 juta Encik Mazlan 500 ribu cukup lah <laughs> Kena ada juga bottom up ni Kita kena kita kena dengar rintihan orang bawah-bawah ni sebab dia pun nak kerja. Mereka lah co-businessnya kan. Maksud dia orang berhadapan dengan studentnya, berhadapan dengan staffnya. Kita kat atas ni kadang-kadang kita tak nampak. So kita dengar di bawah ni apa dia nak buat. Ha, lepas tu kita cuba untuk tengok mana yang prioriti dahulukan. Mana yang ni. Oh yang ni jangan dulu lah kot. Kita bagi tahun akan datang. Kita bagi yang ni dulu. So kita akan tengok. Satu per satu. Ya, setiap PTJ. Supaya jabatan tahulah. Jabatan ni tahu. Yang jabatan sana tahu ni buat Yang tu. Tahun ni buat yang tu. Dia tahu. So dia tak cadang benda yang sama. Ni kalau semua minta bajet, rupanya yang ni buat dengan yang tu. Buat banner pun sama, banting pun sama, program pun sama. Dua bajet untuk satu program. Tak ke rugi? So tak mau dah benda tu berlaku. Bengkel bajet 2023 akan bermula pada bulan 6 insyaAllah. Supaya kita boleh masuk ke dalam jawatan kuasa kewangan cepat supaya LP boleh lulus cepat elemen kesegeraan perlu ada. Kalau tak cukup staf, Cik Mazlan beritahu dia kata uh, jabatan mendahari kita tak cukup staf. Insya-Allah berdasarkan kemampuan kita akan tambah. RMIC pun kita akan bagi staf untuk perkasakan Maira dan juga Astara. Pegawai kewangan kan ada. Kita pun nak fikir ni kalau kalau keadaan memerlukan kerani kewangan kita akan letak mungkin satu fakulti satu kerani apa dua fakulti satu kerani dijaga At bila sampai aja dekat bendahari semua borang-borang itu telah pun di ha, dah ditahqiq kata orang syariah. Telah ditahqiq maksud telah disemak betul-betul. Eh? Tak adalah bila hantar dua bulan tak dapat pun oh dokumen tak cukup. Kita tak nak dah. Jabatan Bendahari juga akan buat roadshow. Jabatan by jabatan bagi tahu tata cara kewangan. Dan saya minta Jabatan Bendahari Sebab banyak juga uh, Keadaan dokumen tak cukup Saya minta Jabatan Bendahari Untuk sediakan Setiap orang Adakan senarai checklist Letakkan kotak kosong tepi itu Apa yang perlu ada Saya nak isi, ada, tik Reset, tik Supaya kita nak kurangkan borang yang ditendang balik itu semua makan masa. Bayangkan ada 10 borang, kita tengok-tengok tak siap, patah balik. Bila patah balik, kita dah ada dua kali kerja. Betul tak? Sedangkan gaji sama aje. Kan gaji sama aje, buat kerja dua kali. Kan tak bijak tu? <laughs> Bukan bila kita tendang gaji akan aku gaji aku tambah belah ni sebab dua kali tendang borang ni. <laughs> <laughs> Jadi kita tak nak ada benda itu berlaku. Eh? Tata cara uh, kewangan dari isi pun kita perbaiki insya Allah supaya ada tata cara kewangan untuk penyelidikan. Percara kita nak menyelidik. Sangat bersemangat untuk menjadi uh, PI, Principal Investigator. So kita akan buat tata cara kewangan supaya ia lebih kemas. Okey. Penjanaan kewangan. Ha, yang ni, Ini saya sebut tadi ni Dana jama wakaf Jamalulail Dah lulus di peringkat uh, ESCO. Uh, dah lulus di peringkat ALP kan? ALP dah lulus kan? Dah lulus eh? Cik Bah dah lulus. InsyaAllah kita akan proceed wakaf tunai. wakaf tunai ini kita akan buat kerja-kerja research lah. Dan juga kerja-kerja akademik. -kerja, uh, Okey? Kemudian kita nak strukturkan balik Yayasan KUIPS. Yang ni sebenarnya arahan daripada pengurusi LP sendiri. Dia minta kita strukturkan balik. Yang ni insyaAllah Cik Bah akan bantu. Bendahari pun akan bantu pengurusan tertinggi. Kita tengok. Yayasan ni patutnya kena bergerak lah. Kemudian kita nak buat iftar amal KUIP. Ha, yang ni kita akan panggil korporat-korporat. Yang ni tak apa, ni kerja rektor. Makan, minum, kerja rektor. <laughs> tapi makan dan minum tu bukan makan dan minum saja. Makan dan minum bawa dana balik. Kita mungkin spend sikit. Tapi kita bawa dana balik. Ha, dia orang ni tengoklah lah macam mana rektor punya kerja. Kan? Saya masuk kerja dua minggu pertama. Saya kata jom shoot KL. Malam ni jumpa orang ni, siang jumpa orang ni, esok pagi jumpa orang ni. Alhamdulillah, 300 ribu kita dapat. Dua bulan. Not bad lah. Kan? Boleh tak? Tepuk sikit, tepuk sikit. <laughs> ha. 300 ribu tak masuk. Masuk yang tu ke? Yang ikram bagi tu ke? Ikram bagi tak masuk kan? Ha? Masuk? 300 ribu? Ha, 300 ribu. Ikram bagi RM200,000 eh. Terima kasih banyaklah bagi Ikram Malaysia yang bagi kita dana RM200,000 kemudian kita dapat daripada beberapa korporat dan insya Allah akan ada lagi. Lepas raya, bulan puasa ni pun kita akan buat iftar amal. Kita akan panggil semua korporat-korporat ni bantu kuibs. Dia pun nak bantu, cuma sebelum ni dia pun tak tahu yang kuibs ni ada. Ya, sedih kan? Saya tak salah kan? Tapi sebab sebelum ni, pentadbiran sibuk nak buat foundation, buat asas yang baik. So sekarang ni asas dah ada, bangunan dah ada, so kita kena move forward. Kita kena bagi orang kenal. Sebab tu kadang-kadang dekat Facebook saya tu, ada je update berkenaan dengan dengan program. mesti ada lambang kui. Contohnya, uh, pensyarah-pensyarah kita kan, pergi ceramah, pergi kuliah. Sebahagiannya ada live. kan? PMT pergi, suara sunnah pergi. Minta mereka letak iklan. Jom masuk kuih. Promosi yang percuma je Kan saya punya kuliah, Datuk Mufti punya kuliah Kan Letak, jom masuk kuibs Supaya orang tahu kuibs ada Dan hari ni punya program pun kita live di Di Facebook Rektor Dan juga di uh, Suara Sunnah dan juga PMT punya page Orang tahu kuibs ada Kita nak buat apa tahun ni, Not, nothing to hide Kita nak buat benda ni Dan kena bantu Ha, masyarakat nak bantu cuma dia nak tengok some progress dia orang nak tengok ada progress okey nanti kita akan tengok hasil pelajar-pelajar kita ha, jangan terkejut pelajar-pelajar kita sebenarnya telah berada di tempat-tempat yang bagi saya dapatlah kita bangga dengan kuib punya pencapaian insyaallah baik dan kita nak buat pelancaran payment gateway payment gateway ni kita nak mudahkan orang nak nak nak, nak menyumbang kepada kuib InsyaAllah kita akan bincang dengan Encik Mazlan dan juga ICT, kita tengok macam mana kita nak buat. Sebab penceramah-penceramah kita ni, penceramah pencerah yang jadi penceramah ni, kan? kadang-kadang bila dia berceramah, dia cerita lah, cerita lah sikit, promote sikit. Tuan-tuan, saya nak buat projek ni tuan-tuan, siapa yang nak sumbang boleh bagi tahu. So, saya sebenarnya itu pengalaman saya. Dia kata, Ustaz, uh, macam mana saya nak cek hadis sahih ke tak sahih? Takkan saya nak jawab Mak uh, Makcik umur berapa sekarang? 70 Okey masuk kuliah syariah Belajar takhrij Takkan cakap macam tu Saya kata Cek saya mak hadis Saya buat dengan kawan-kawan Bila orang tengok Web tu ada Bila orang tengok Kerja tu dah ada Dia akan kata Berapa banyak hadis dalam ni Ustaz? Ha, tak banyak lah Ada lah lebih kurang dalam 13 ribu hadis dalam tu Do'if da dan palsu Lepas tu dia tanya Uish 13 ribu eh mana dapat dana? Ha, kita dapat dana dari telekom tapi dana tu pun dekat nak habis dah. Nampak? Bisnes. Dana tu dekat nak habis lah. Benda tu tak perlu cerita pun. Tapi kita ceritalah dana tu dekat nak habis. Dia akan tanya, "Macam mana kita nak menyumbang?" Ni, yang bisnes susah sikit. Tapi untuk ustaz-ustaz ni. Mesyara penceramah-penceramah ni. Buat apa-apa projek atas dasar agama orang dapat pahala. Kita bukan rasuah pahala, tapi kita bagi tahu orang bantu saya bukan untuk saya tapi dapat pahala. So setiap daripada penceramah, penceramah, pencerah-pencerah yang pengajian Islam ni perlu ada akaun sendiri dekat RMIC. Saya ada akaun saya sendiri dekat UPSI. Orang buka payment gateway tu orang nampak sumbangan kajian hadis. Masuk duit dalam tu. Setahun berjalan saya dapat 66000 ringgit Malaysia. Mula-mula saya tolak bila orang kata saya nak menyumbang. Berapa nak menyumbang tu? RM50, RM60. Saya kata saya tak terima lah sebab nak buat grant at least kena RM5,000. Tapi sahabat saya bagi tahu, Dia kata, apa siapa you tolak? You ambil, you kumpul satu tempat. Jadi RM5,000 daftar grant. Saya kata okey juga tu. Tapi nak parking kat mana? Masuk akaun saya, tak boleh. Sebab saya penjawat awam mana boleh terima dana walaupun ribu-ribu uh, kan? Apatah lagi bilion, Tak boleh. Saya tak boleh terima dana-dana yang macam tu. Ha, jadi saya bincang dengan bendahari. Ini mesti lama saya lah. Saya kata, Tuan Haji saya nak buat benda ni, benda ni, benda ni. Tuan Haji boleh tolong. Bendahari pun sama. Bendahari kena bantu, fikir sama-sama. Dia kata apa? Yes, kita boleh buat. Ini ada point dalam Maira, Iaitu endowment. Public endowment. Dana awam digunakan untuk akademik punya kerja. Boleh. Pergi masjid, Bukan kita nak promote, bukan kita nak berniaga. Tapi kita nak bagi tahu kita ada research. Siapa nak boleh masukkan. Akaun kuip, bukan akaun peribadi. Jangan buat akaun peribadi. Akaun peribadi saya tak mau tanggungjawab. Akaun kuip. InsyaAllah kita akan pergi lebih jauh. Ha, tapi itulah sistem kena kemah. Ha? ha, itu yang kita nak kita nak buat kita nak wujudkan sistem yang kemas insyaallah pada tahun pada tahun ini baik Kemudian kita nak buat uh, aktiviti ya, uh, aktiviti komersial kerjasama dengan Kuip Holding dan juga uh, perniagaan ataupun projek yang berskala besar. Yang ni Kuip Holding lah yang akan buat insya-Allah. Kita pun tengah mencari CEO CEO untuk calon-calon CEO lah untuk Kuip Holding ni. Baik, kemudian pelaburan lah. Ini pun Kuip Holding. Ha, uh, yang ni Encik Bat kena banyak bincang dengan Kuip Holding lah. Kuip Holding ni uh, Datuk Fatubari kita yang yang menjadi pengurusi sekarang ni. Okey. pemerkasaan image. Ah, yang ni Encik Bak lah banyak bantu saya. Alhamdulillah setakat ni penolong bahagian pembangunan korporat sangat-sangat membantu. So kita bagi tepukan sikit pada Encik Bak. Ha. Covid, Covid pun. Covid je bagi tu. Ha. Encik Bak kena Covid pun dia masih lagi pick up call. Ha. Maksudnya dia bila kita telefon dia angkat. Saya bagi tahu saya kata Encik Bat malam ni kita nak jumpa dengan orang ni. Pukul 10.30 malam. Nak jumpa awal tak boleh sebab rektor ada kuliah. Kan, jadi lepas kuliah baru jumpa. Oh, kita, dia pun turun jumpa, sembang sampai satu pagi, satu pagi bincang tentang projek, bincang tentang apa ni orang kata macam mana nak jana kewangan. Saya minta dia buat paper. Yalah, rektor kan bagi arahan je. <laughs> bagi arahan je lah kan. Dia perlu buat. Uh. Alhamdulillah setakat ni nampaklah sikit visibility untuk kuips. Okey, tengok. Pertama, image character. Kita nak bagi tahu kat orang ramai. Kuib ni ada director. Sebelum ni mungkin tak nampak. Sebab director yang sebelum-sebelum ni sibuk buat foundation, buat bangunan. Sekarang kita nak move. Kita nak bergerak. Saya sebut ni bukan saya nak kata yang lama tak bagus. Kita takkan ada di sini kalau yang lama tak buat kerja. Tapi kita kena bantu mereka. Sebab mereka akan happy bila kita sambung kerja mereka. Sebab tu tadi dalam dalam montaj ada gambar Dr. Mizan, ada ucapan Datuk Dr. Radzi, kita menghargai mereka dan kita doakan supaya usaha mereka ini diberikan pahala yang berterusan dari Allah. Tapi kita kena move forward. Jadi, macam mana cara nak move forward? Image rektor perlu diketengahkan. Dan kalian beruntung kerana Facebook rektor boleh digunakan. Sebab tu saya bagi tahu bulan Ramadan ni guna page rektor. Untuk kita buat aktiviti-aktiviti kita boleh guna, tak ada masalah. Kita bangun sama-sama. Kita bangkit sama-sama. Apa yang saya ada, kalau boleh saya kongsikan, saya akan kongsikan. Kita bukan nak bergerak seorang-seorang. Kalau saya bergerak seorang-seorang, saya tak mampu saya perlukan sokongan daripada staff. Saya perlukan kepercayaan pada staff. Bantu saya. Bangkit sama-sama. Rezeki yang kita ada, kita makan sama-sama. Kemasyuran yang kita ada, kita gunakan sama-sama. Demi untuk membangunkan institusi kita. Kerana kita sama-sama menerima amanah ni. Kita dah sayang dah aku janji. Saya nak bangunkan kuip. saya nak berkhidmat untuk kuibs. Image rektor. Sebab tu kuliah-kuliah rektor pun, jabatan pemasaran turun unit promosi turun. Buat. Cuma kita kena perkemahkan sikit. InsyaAllah tahun depan, kita kena beli peralatan yang canggih sikit. Supaya dapatlah kita buat video yang berkualiti sikit. Ha, tapi sebenarnya, kawan-kawan kita ni belakang tu, PMT dan juga Suara Sunnah ni banyak bantu kita juga. Ha, kita kena ucapkan terima kasih banyak. Beri tepukan sikit lah pada mereka ni. Dua-dua ya, media kita ni, saya cakap apa pun, okey, okey doktor, okey. Okey. Depa okay. tak datang pun wakil depa datang. Sangat-sangat membantu. Kan? Tak pernah diman pun. Kita minta masukkan iklan, masukkan iklan kuip sikit. Ceramah uh, pengurusi LP, ceramah rektor, masukkan iklan, jom masuk kuip. Orang tahu kuip ada. Kan? Depa kata okey doktor, tak ada pun minta. Bagilah payment. Tak ada depa ni betul-betul kerja ikhlas betul lah. Dia pun duduk belakang je. Tu datang tu, Rosman datang daripada Pinang tu. Tapi kita akan cubalah. Mana yang kita hargai, kita boleh hargai insya-Allah. Hujung tahun kita cuba untuk appreciate dia orang ni. Malam bersama media insya-Allah. Kan? Kita nak hargai juga mereka ni yang telah banyak bantu untuk visibility kita. Ya? Image rektor perlu perlu dikedepankan. Kan? Dan um, warga-warga pun kena fikir jugalah Rektor aku ni orang kenal, rektor aku ni ramai juga haters Jadi jangan buat perangai lah Jaga nama baik Kuib Kita tak mau dengar nanti kan? Tak maulah dengar Pensyarah Kuib ditangkap basah Bersama dengan pentadbir, oh tak mau lah tuan-tuan Habislah saya kalau macam tu Jangan, jagalah nama sebab saya orang kontroversi, saya tahu. Jagalah nama baik. Ya, nak cakap, nak tulis. Ya, kan baru ni kita uh, kemarin, bukan kemarin dulu, kemarin. Kemarin heboh isu profesor dan B40. Kan? Uh, kalau boleh kita elakkan isu-isu yang seperti itu nak bercakap pun hati-hati pilih perkataan dengan betul. Ha nak cakap dengan student ni kadang-kadang kita tahu kita nak didik student, nak bagi satu nasihat yang deep impact. Tapi pilihlah perkataan betul-betul. Saya tahu profesor tu bukan orang orang jahat, saya tahu dia orang baik. Cuma mungkin dia terlepas sikit. Kerana marah mungkin. Pelajar-pelajar kita ni kena hati-hati jugalah kan. Kadang-kadang dia perakam. Ha kita tak tahu. Usah kata pelajar. Pendak B pun kadang-kadang rakam. Kan? Ha, dia kata, pasal apa rakam? Tak apa, abang janji abang delete. <laughs> okay. So, image director. Eh? Okay. Yang kedua yang saya sebut tadi, ulang tahun ke-10 Guips 2023. Kita establish 2013. 2023 kita akan ada sambutan ulang tahun yang ke-10. Kita akan letakkan banyak sikit kita punya billboard Menuju ulang tahun yang ke-10 Tahun ni kita akan mula buat billboard insya Allah. Okay? Kita akan tengok tempat-tempat yang strategik Kami dah bincang dah benda ni Visibility ha? Macam McDonald lah Tuan-tuan makan McDonald tak? Ke boycott? Mana ada orang perlu Saya tengok beratur je dekat McD tu Nak beli pun susah Satu je Kan? So McDonald ni dia masuk ke Malaysia tahun 80-an. Betul tak? Tapi iklan dia setiap masa tak ada. Buka YouTube ada dia, buka TV ada dia, buka Facebook pun ada dia. Dia bisnes dah kuat dah. Tapi dia nak tunjuk kepada orang. We are still here. Kami sentiasa ada. Kami masih ada di sini. So KUIP pun kena buat benda yang sama lah. Kempen. Setiap masa kena bagi tahu ke orang. KUIP adalah college yang menyediakan perkhidmatan pendidikan. Okey. Seterusnya, pemerkasaan media. Ha, tu kita nak letakkan FB, Instagram, TikTok pun ada dah. Rektor ada TikTok tahu tak? Tapi saya pun tak tahu password dia. Ha, sebab orang lain yang buat untuk saya. Yang ni Aizat. Ha. Ha. Ini Aizat. Dia asyik tanya saya je, Doktor kita buat video. Saya pun heran, pasal apa dia semangat? Hari-hari. Doktor, kita buat video hari ini. Saya kata, Bagi duduk dulu, tak larat. Kita kena buat video. Rupanya, dia telah dibayar. Tahu tak? Ha? Rektor tak makan seorang. Siapa yang dekat dengan rektor, akan merasa juga. Saki-bakinya. Cuma lalu kan tak lalu makan. Jelah kan? Ha. Maksudnya, insyaAllah, kita akan cuba untuk bagi semua yang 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 berkenaan itu habuan masing-masing. Saya tak marah pun, saya kata kita juga beritahu. bagi tahu. Lagilah sikit kat dia, dia nak buat rakaman tu. Ha boleh boleh boleh, kami akan bagi. Tak banyak. Tapi nanti bolehlah minta dia belanja. Dah dapat belum? Belum lagi. Ya. Aduh. Depa pun lambat. Ha kita apa? Insya-Allah depa akan bagi. Ha saya dia orang janji nak bagi. Siapa ni? Koprat. Koprat. Semalam tengok tak kuliah rektor? Malam. Hah? Hamba tengok? Semalam saya cakap pasal apa? Hah? Ramadan. Semalam kuliah tu ditaja oleh korporat. Sebab tu tengok dekat poster ada korporat. Khairi Korban. Company tu yang buat TikTok. Dia bagilah sikit. Saya pun tak tahu, saya tak biasa TikTok, saya tak tahu macam mana nak ni pun tak tahu tapi dia orang tunjuklah ni video dia ni video dia. Untuk apa ni? Bukan untuk rektor dah. Saya siap saya siap, minta dia kata dia punya account tu Dr. Rozaimi Ramli official. Betul kan Azan? Eh? Saya kata dekat tim yang buat tu saya kata letak rektor Kuip Si kita nak bagi nama Kuip tu naik. Ha, rektor Kuip Biar orang tahu. Rora ni dia ada dia punya tempat dia kerja. Itulah kuib. Okey? Itu kita nak perkasakan media. Kemudian penglibatan rakan media yang saya sebut tadi lah suara sunnah PMT ni kita memang nak gunakan dia orang. Nak minta tolong kat dia orang ni supaya dia orang bantu untuk visiblekan program-program kita. Program pelajar boleh panggil. Boleh panggil. program pelajar, program kaki tangan, Panggil kalau kita rasa kita nak bagi tahu kat orang luar kita buat kerja zaman ni zaman kena bagi tahu kat orang bukan bangga diri tapi kena bagi tahu kat orang kita buat kerja kan kita bagi tahu kat orang kita buat kerja kita berperanan Baru orang nampak kita buat kerja kau tak nanti orang tahu diri buat apa situ dah terperaplah tu padahal kita buat kerja dan jangan hati orang kita tak bagi tahu orang bagi tahu bagi tahu kita sedang buat kerja okey Kemudian pengukuhan penjenamaan. Ha, yang ni saya minta tu yang video montaj pun ada tadi kan. Ha, banting tulang juga lah. Semalam dia bagi saya tengok. Saya tak puas hati. Saya minta tukar sikit. Ha, dia punya muzik belakang tu. Kita kena tengok. Video korporat pun insya Allah kita akan buat. Ha, supaya orang nampak. Image yang baik untuk kuip. Kemudian penjenama, penyeragaman logo. Logo kita guna logo yang satu. Kerana kita adalah satu entiti. Kita guna logo yang satu. Baik pengenalan tagline dan juga tema. Ya? Tema kita apa? Ha? Tagline kita apa? Eh, mana satu tagline, mana satu tema? Saya pun lupa dah ni. Ha? Tagline tu di sini. Itu, itu tema eh. Ah, ha, itu tema. Saya masuk ke sini. Kita ada niche. Kita ada benda yang orang lain tak ada. Apa dia? Kita ada pengurusi ALP yang dikenali oleh bukan saja di Malaysia, dunia orang kenal Sahib Samaha. Kita ada rektor yang juga dikenali oleh sebahagian orang. Walaupun tak ramai, tapi ada. Yang ni organisasi lain mungkin tak ada. Organisasi mungkin tak ada susah nak promote. Kan? Nak kena bayar banyak nak masuk media. Tapi saya pun sama ha kita saya sendiri kalau tulis insya-Allah lah ada lah orang baca. Kadang-kadang Malaysia kini pick up jugaklah. Walaupun semalam disilap. Semalam Malaysia kini silap nukil. Tiba-tiba je orang bagi tahu orang tunjuk print screen kat saya. Rozaimi mengatakan poligami di Perlis tidak memerlukan kebenaran isteri. Saya kata bila saya buat statement ni? Rupanya Rozaimi bukan Rozaimi. Esko agama apa lah. Esko agama kita ni. Dia silap nukil. Saya pun dah risau bila aku cakap. Saya pun delete terus. Kan? Itu yang kata abang janji abang delete tu, kan? Susah juga. Kan? Baik. pengenalan kepada tema iaitu di sini pencinta sunnah dilahirkan. Kita nak wujudkan pencinta sunnah. Walaupun orang lain adalah kadang-kadang dok hentam kita, tak apa tak ada masalah, itu rencam kehidupan. Kehidupan kalau tak ada cabaran tak seronok. Kan? Tak seronok. Hidup kena ada cabaran, baru happy. Barulah kita enjoy. Bila kita dah sampai waktu tua, kita teringat balik, aku dulu masa muda aku lawan sungguh. Datang cucu, atuk dulu atuk masa muda buat apa? Tak ada apa cu, atuk menjali ikan je so kita tak ada benda nak cerita tapi kalau kita bertarung untuk idea kita buat pembaharuan dan kita ada something yang kita nak cerita kan cucu atuk dulu kena band di 13 negeri cucu atuk dulu 10 negeri tak bagi atuk ceramah atuk nak ceramah masuk dalam bilik sempit tapi alhamdulillah dengan kuasa Allah. Atuk jadi rektor dekat U College. Jadi dia ada something kita nak cerita. Cabaran is kita kata benda yang semua orang hadapi. Artis pun kena baling dengan telur busuk. Nyanyi je pun. Pensyarah, pensyarah kita jangan takut nak bertarung idea. Selagi mana dalam lingkungan undang-undang, selagi mana tak buat salah dari sudut undang-undang, kita bertarung idea. Kan? kalau kita kena kecam disebabkan kita sebut benda yang betul, let it be. Biar. Kita mempertahankan prinsip. Pencinta sunnah kita nak lahirkan kat sini. Kalau hari ini ada mazah dan rora, 10 tahun nanti ada 10 orang macam mazah dan rora. Pening kepala orang. Ramai pula mazah dan rora ni. Tak apa. Kerana kita nak pendakwah sunnah lebih ramai. Ini kerja yang bukan tempoh masa yang sekejap. Tak. Tempoh masa yang lama. Lama. Kita perlu plan. By plan, bukan by chance. Kita buat berdasarkan plan kita. Perancangan kita, bukan hanya sekadar nasib. Oh, nasib ada. Nasib baik ada kalau tak ada. Kan? Hari ini, Alhamdulillah, pendakwah kita ramai yang ada jadi ahli akademik. Yang ada PhD. Sebab tu dia orang sebahagian orang cuba nak merendah-rendahkan PhD. Tapi sekarang ni kita selesa lah ramai. Akan datang? Kita kena wujudkan pendakwah-pendakwah yang berkredibiliti. Yang ada PhD, pencah, pencah, apa pencarah kita pun, kita bagikan ada fast track. Kita bagi belajar. Kita berikan percuma yuran. Habiskan PhD. Jangan PhD yang satu lagi tu. Dia PhD ada dua, doktor falsafah satu. Ada satu lagi. Banyak yang tu permanent head damage. Rosak kepala sampai ke sudah. Oh, so buat PhD dihilang hilang terus. Tak mau. 3 tahun, 3 tahun setengah habis. Walaupun orang kata senang buat PhD, tapi sebenarnya PhD adalah satu jenis yang sangat-sangat meletihkan. Siapa yang ada PhD tahu ah. Kan Dr. Dia pun tahu sampai sleep this Dr. Dr. Nak duduk pun kita ubah mesti ubah-ubah kan. Buat apa? PhD punya pasal. Tapi berbaloi lah. Kita nak insya-Allah kadar PhD 3 tahun akan datang daripada pencerah, pensyarah kita akan meningkat untuk menuju uh, universiti penuh. Baik. Kemudian pencinta sunnah. Kita buat tagline pula. Kuip di hati. Tahu kenapa? Okey, saya minta semua hadirin bangun. Ha, nah, kita bangun kejap. Lenguh dah ni duduk. Weh, pukul 11.30 dah ya. Okay. Kita ambil tangan, letakkan. Genggam tangan. Genggam tangan. Okay. Ikut saya. Kuib di hati. Kuib di, di, di hati. Okay. Terima kasih. Sila duduk. Kenapa? Saya letakkan tagline ni. Tagline ni akan berubah. Kenapa saya letakkan tagline ni? Bulan pertama saya datang ke Kuibs. Pejabat rektor buat inisiatif, kita buat roadshow jabatan demi jabatan. Tapi tak habis jabatan kami roadshow sebab kekangan tugas dan sebagainya. Cuma setakat yang kami berjalan, kami berjalan kami tak bawa siapa. Kami bawa kaki tangan pejabat itu dan diorang ni pun semua dah ambil bayi ahrah dah. Jangan bocorkan apa-apa apa-apa perbincangan bersama dengan jabatan. Kita turun, kita jumpa RMIC, kita jumpa Uh, apa ni jabatan uh, TRA kita jumpa banyak jabatan kita jumpa kita tanya apa masalah apa masalah sebenarnya ni oh itu yang kata tadi tu kan banyak sebenarnya ketidakpuasan hati betul tak betul ada yang setuju ada yang takut-takut tapi sebenarnya ramai rasa benda yang sama ada benda yang tak beres betul ada rasa tak puas hati. Ada rasa macam, iya aku nak lari Sebab tu saya tengok, pencapaian lebih daripada 200% publication tu, jangan seronok sangat. Saya kata dekat pentadbir. Saya sebut dekat pentadbiran tertinggi, kuib. Jangan seronok sangat. Memang seronok. Ui, kita target banyak ni, capai 200%. Lebih 200%. Jangan seronok sangat. Sebab takut-takut dia orang bukan nak buat apa, nak pergi lari tempat lain kita publish banyak-banyak, nanti UUM panggil kami nak pergi. Nanti UITM panggil kami nak pergi. Sebenarnya mereka sedang menjadikan kita tempat persinggahan semata-mata. Kan? Sambil mereka nyanyi lagu Eka Matra. Hanya suatu persinggahan. Tak mau. Kuib bukan tempat persinggahan. Kuib tempat mereka berbakti. Jangan lari. InsyaAllah kita bantu. Jadi sebab itu, saya buat kuib di hati. Kok mana pun kuib perlu disayangi oleh ahli. Oh, boleh. Naam, qulubuna wa aquluna. Kan? Hati kita perlu ada sayang pada organisasi. Sayang pada organisasi, sayang kepada kuibs kerana kita nak berbakti. Insya-Allah tahun depan kita fikir yang lain pula. Ha, insya-Allah pejabat rektor akan buat tagline berbeza-beza setiap tahun. Mengikut kepada wawasan kita. InsyaAllah. So kena sayang kuih. Kena bagi kepercayaan. Bagi masa sikit. Kita akan cuba untuk mengubah. Apa pun nasihat, tolong bagi tahu. Bagi tahu Syazwan pun okey. Kadang-kadang WhatsApp saya ni ada seribu lebih tak baca lagi. Takut-takut terlepas pandang. Bagi tahu Syazwan, bagi tahu Hanif, bagi tahu Aizat, bagi tahu Nasrul. Bagi tahu apa yang perlu kita perbaiki, apa yang perlu kita tambah baik. Yang mana kita rasa urgent kita buat. Yang mana kita rasa tunggu kejap. Tunggu kejap. Yang mana kita rasa tak boleh ni. So kita kena minta maaf. Sebab pentadbiran begitu. Ada yang kita suka, ada yang terpaksa kita telan. Saya tak mampu nak bagi semua orang suka kat saya. Tapi saya cuba untuk berkhidmat selagi mana saya ada di sini. Okey? Baik. Um, usaha sama strategik. Ah sorry, yang pasal tagline dan juga tema tu kalau boleh kita pakailah. Kita buat post apa-apa kita buat. Kita pakai. Program apa, poster apa Dekat email Saya minta Cik Bat nanti keluarkan memo Untuk kita seragamkan Apa tadi, yang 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 lama pun kita pakai juga Mana yang lama? Shumul Dinamik kan Motor kita kan Yang tu pun kita pakai, kita tak buang Kita memegang tradisi yang sama Cuma kita nak move forward, kita buat tema baru Kita buat tagline baru, tagline kamu bertukar Mengikut kepada wawasan kita Apa kita nak capai pada tahun semasa Okey dan usaha sama strategik kita akan buat MOA dan MOU setakat ni ada dua yayasan yang berminat dengan kita yang mana satu yayasan dipanggil yayasan Athar yayasan Athar ni adalah satu yayasan daripada korporat dia nak bantu untuk research dia akan bagi dana untuk research tapi perbincangan sedang berlaku dia akan buat MOA insyaallah kemudian ada satu lagi yayasan yang dipanggil sebagai yayasan Ansarul Hadis yayasan ni dia korporat juga dia nak bantu untuk bagi beasiswa pada pelajar-pelajar. Tapi dia tak dia tak bagi pada kuih je, dia bagi pada universiti-universiti yang ada. Tapi dia dia minta saya untuk kerjasama dengan dia orang untuk bagi sikit lah pada pelajar, -pelajar kuih. So okey lah kan, ada orang nak bantu. Tak banyak, tapi it's a good start. Permulaan yang baik untuk kita insya Allah. Baik. Dan kita nak semak juga lagu rasmi kuip kita ni. Bukan kita nak ubah, tak ubah. Kita akan kekalkan ya, sebab tuanku Raja Muda, Chancellor kita juga mengatakan jangan ubah banyak sangat. Nanti tak ada originality. Cuma kita nak tengok balik sebab tuanku kata panjang sikit dia punya lagu tu. Saya tak hafal. Ha, dia kata biar tengok yang mana yang boleh kita sunting balik, kita sunting. Ha, yang mana kita tengok ada penyanyi baru ke, kita buat penyanyi baru bagi segar sikit dia punya dia punya lagu tu. Lagu yang sama tapi diberikan nafas baru. Ha, yang ni cebak lah pandai. Kan? Cebak pandai nyanyi cebak? <laughs> Kalau cebak pandai nyanyi, kita suruh so cebak nyanyi. Muah sikit kan? ha, <laughs> yang mana pensyarah-pensyarah yang rasa suara baik, boleh tolong. Tolong untuk nyanyi. Saya tak pandai. Ha, kan? Saya berceramah boleh lah. Ha? Okey. Dan juga prasarana kondusif. Prasarana kondusif ni insyaAllah kita akan ada kampus baru di Sungai Cucuh yang luasnya tanah kita 100 ekar. 100 lebih tak silap. Apa cepat? 120 ekar tanah kita di Sungai Cucuh. Ha, kita telah pun usaha ke arah nak lantik konsultan konsultan. Insya-Allah dalam masa terdekat akan dilantik kemudian proses untuk kampus tetap kita akan berjalan di Sungai Cucuh sana. Ha, itu untuk kampus tetap yang mana kampus tetap ni 2025 dijangka siap. Itu pun fasa satu. Dia ada fasa dia. Sebab satu ekor tu, 120 ekor tu besar. Jadi akan siap. Cuma untuk sementara ini. Nah, untuk sementara ni kita ada kampus sementara yang baru di Pau. Depan Unimap. kita dah pergi tengok dah dalam proses renovation, refurbish. Katanya ekor pun dah sampai kan? Ha, aircon dah sampai. Jadi dua fakulti akan pergi sana. Ha, nanti kita buat lalali tamplum lah siapa nak pergi. <laughs> ha, sebenarnya dah ada lah. Ha, akan ada apa ni fakulti yang akan pergi sana. Duduk di sana. Dan dua fakulti kekal di sini. Ha, Okey. Kenapa kita perlu ada? Kerana kita nak tingkatkan pengambilan pelajar. Pelajar kita dah tak tempat apa ni hostel untuk pelajar dah tak cukup. Ha, dah tak cukup. Jadi kita kena ada kampus sementara yang baru. Ha, jadi bila sebahagian pergi ke sana, pejabat kita akan jadi luas sikit. Kan? Saya pergi tengok dengan Syazwan bukan kemarin, bukan kemarin dulu, minggu lepas. Ha? Jumaat lepas. Eh? Ha? ha? Sebelum tu eh? Ya? Yang kita pergi pejabat Dr. Basir, kita pergi dua, dua minggu lepas. Ha. Kami pergi tengok uh, FBI, FPSB, FMKI, kami pergi tengok. FQS tak pergi. Tak sempat. Tapi kami pergi tengok. Memang crowded sikitlah. lah. Ha, tempat tu crowded. Sempit. Ha, jadi kita usahakan supaya tempat kerja tu kondusif. Staff happy. kan? Tapi saya tengok bila saya pergi, kan, jabat-jabat ni, dua pejabat daripada banyak pejabat yang kami pergi tu, ada dua pejabat ada makan. Makanan dah siap atas meja. Menunjukkan kawan-kawan di Kuib cukup makan. kan? <tok tersisa> satu jabat, tu disiap jemput lagi. Makan doktor. Saya kata tak boleh, tak apa. Saya ada urusan lain. Yang satu lagi tu kata, kami bukan tak mau jemput. Tapi saya kata tak apalah. Saya tahu tak cukup. <tok tersisa> Okey. Baik. Okay. <coughs> Kemudian ah uh, prasarana kondusif juga kita nak apa ni lengkapkan perpustakaan kita. Kita baru dapat pustakawan yang baru. Uh, kita dalam proses nak lantik pustakawan. Sebab lantikan pustakawan datang daripada pejabat rektor. Rektor sendiri yang lantik. Uh, so kita ada kita akan dapat pustakawan yang baru tapi sekarang ni pemangku ya, eh, Pemangku. So kita nak perkemahkan pustakaan kita ni pustakaan kita ni kena standard lah universiti punya pustakaan dan sistem ICT kita WiFi dalam proses nak dinaik taraf kita tahu lah WiFi selalu sangkut yang paling stres tu bila download lama tunggu kan download lama upload pun lama dah 90% blackout pula kena buat balik jadi kita saya dah minta encik bab untuk lajukan proses kita dah dalam proses sebut harga kan. Ha, sebut harga insyaAllah bulan 4 eh. 12 bulan 4 kalau tak silap kita meeting untuk sebut harga, kita akan lantik vendor untuk naik taraf wifi kita. Dan dalam proses juga sistem integrated system, sistem berintegrasi. Yang ni berapa juta je Pak? 3.6 juta. Sistem kuips. Sistem Kuip ni maksudnya academic, BSM, kewangan semua disatukan. Semua disatukan dan insya-Allah kita akan panggil nantilah stakeholder akan bincang dengan vendor apa yang dia orang nak dalam tu. Kita kena jadikan sistem kita ni sistem yang uh, cekap lah. Nak minta cuti pun dalam tu. Nak claim pun dalam tu. Ha, cuma kita bagi lah supported dokumen. Kan? Tak adalah bila nak minta cuti pun kena isi borang lagi. Kita nak kurangkan kertas. Kertas ni banyak sangat kita nak jimat pakai sistem je. Ha, bos, tengok, approve. Ha, okay? So itu insya Allah dalam proses. Kita ada juta-juta juga lah duit. Juta-juta <laughs> juga. Saya pun risau kan ni, juta-juta ni kan. Bahaya tanda tangan kita kan. Tapi nak no, macam mana? Terpaksa. Ha, silap tanda tangan. Habis lagu. <laughs> okay. <coughs> ini saya dah sebut tadi kampus tetap. InsyaAllah kita akan kita akan cuba usahakan. Okey. Ha, yang ni last. Last eh, but not least. Ini sangat-sangat penting juga. Kok mana pun, walaupun kita kata pensyarah adalah jantung kepada universiti, tapi jantung ni kita nak apa? Kita nak tenaga lah, bergerak. Belajarlah yang kita harapkan dapat masuk. So, first, fokus untuk 2022, kemenjadian pelajar. Warga kuih tahu tak? pelajar kita menang hafazan dan tilawah baru ni tahu kan mana dapat tahu dekat poster kan ah ha, dekat poster jadi saya baru tahu malam tu dia uh, dia orang jemput Maib jemput saya untuk bagi tazkirah malam tu baru dia ustaz mazlan bisik pelajar kita menang saya kata ustaz mazlan arahkan Korporat buat poster Tangkap gambar tu, kalau tengok poster tu, poster ni kan, ni, ni Johan ni. Hamidah nama dia kan? Hamidah. Uh, Hamidah ni, dia Johan, kategori 1 ke 20 juzuk. Kategori 20 juzuk. Nombor 1, peringkat negeri Perlis. Pelajar kita bidang keraan eh. <tuh> bidang keraat. Kemudian ada yang dapat nombor 2, ada yang dapat nombor 3, ada yang dapat sagu hati. Saya kata panggil semua. Esok saya nak sarapan dengan budak-budak ni. So dia orang pun datang lah, ada seorang yang tak datang sebab dia kena balik kulim dia kerja So saya datang, saya jumpa, <coughs> saya ucap tahniah, saya ucap terima kasih banyak Kemenjadian pelajar ni kita nak bagi pelajar kita ruang untuk berperanan Yang mana yang dia orang masuk ke apa ke kita bagi semangat Kita bagi penghargaan, walaupun dia orang kalah pun tak apa Dapat segera hati pun tak apa, at least dia orang masuk Orang tahu, you daripada mana? Kuib, oh kuib ada pelajar Ingatkan tak ada, ingat persyarah, syarahnya kan At least ada lah orang nampak belajar kita dan Saya dah sebut pada pusat Islam Ustaz Ismail kena tolong saya Iaitu bulan puasa ni Kita buat at least empat Empat video Pelajar kita bagi tazkirah ringkas dua minit Letak Facebook Facebook kita Dua minit pelajar kita Cari pelajar yang terbaik kita Cerita pasal Ramadan Sebab jangan risau Facebook saya boleh guna Tak kena bayar pun Kan Belanja pesta bab okey. <laughs> Cuma, <tuh>, tak, tak perlu. Tak perlu. Sebab guna, gunakan saya punya Facebook tak ada masalah. Boleh. Promosikan pelajar kita. Pelajar kita ramai yang hebat-hebat. Banyak yang hebat. Yang masih belajar pun hebat. Yang dah habis pun hebat. So kita bagi ruang. Pushpap, tolong. Kalau ada apa-apa, bagi tahu. Insya Allah bulan puasa ni pun pelajar kita nak buat daurah kan? Hadis 40. Dan insya Allah kita akan perkemahkan lagi. Saya dah bincang dengan um, seorang sahabat. Dia ni PIS, Pustaka Ilmu Salaf. Dia banyak buat penterjemahan karya-karya buku-buku turas. Kita akan bincang, kita akan buat daurah demi daurah insyaAllah. Kita nak belajar kita ke depan. Ya? Ada ilmu turas, ada ilmu semasa. Dan dalam masa yang sama, program berfokus. Program berfokus ni perspektif kena bantu juga. Sebab <coughs> hasrat sahibu samaha. Oh, dia suruh berhenti tu sikit lagi. Hasrat Sahibu Samaha dia orang uh, uh, Datuk Mufti kita nak supaya pelajar kita ada business minded. So macam mana nak buat business minded? Setiap semester kita kena ada program untuk depa. Gunakanlah duit infak orang ramai tu yang kita dapat tu untuk menganjurkan program-program. Kita pergi hantar attachment ke? Kan? Hasnuri sini yang berhad. Sangat-sangat membantu kita. So dia kata boleh nak hantar pelajar waktu cuti hantar sebulan pergi kerja dengan Hasnuri. Tahun pertama lagi dah didedahkan dengan korporat. Kita ada seorang sahabat mengaji online. Dia boleh jadi fesi untuk mengaji online. Boleh duduk di sana. Buat sale. Buat marketing. Sebulan. Kita kita hantar. Nanti pushback tolong. Eh? Buat satu satu program. Tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat. Biar dia orang terdedah dengan dunia korporat. Minta tolong insyaAllah. Boleh. Khairi Korban ada boleh tolong kita. Uh, MKM, Travel boleh tolong kita. Ini semua kawan-kawan kita ni. Yang mana mereka ada bisnes. Yang mana mereka pun sangat-sangat suka kalau pelajar kita bantu. Daripada cuti SEM tak ada buat apa kan? Kadang-kadang cuti SEM daripada bulan berapa? Bulan tujuh ya? Eh, lebih. Bulan tujuh sampai bulan sembilan. Tak ada buat apa dua bulan. Sebulan kita pergi hantar attachment. At least dia belajar something. Kan? Daripada duduk rumah berjoget untuk TikTok tak, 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 jadi kerja kita. Pergi belajar, pergi belajar, pergi belajar. Ya? kena fikirkan. Baik. Kemudian pengukuhan pengurusan kurikulum pelajar yang ni pun sebenarnya Ustaz Fidaus dalam proses nak buat. Itu pun insya-Allah akan ada pembaharuan. Program berfokus ni pun selain daripada kita berikan pelajar kursus attachment untuk bisnes, kita bagi kursus kepimpinan, kita insya-Allah Salman Ali akan balik, kita latih pelajar-pelajar kita untuk uh, training debat. Debat punya skill. Ha, yang ni insyaAllah kita boleh buat. Salman Ali nak balik ni. Bulan lepas raya pun tak silap. Salman Ali. Kenal Salman Ali? Percara kenal. bentak tama tak kenal Salman Ali. Salman Ali ni dia juara debat di UIA. Sekarang ni menjadi trainer debat untuk Qatar Foundation. Dia Melayu tapi dia ajar orang Arab untuk debat dalam bahasa Arab. Ha, memang hebat. Satu orang yang hebat. Kita nak bawa balik dia. Kita kata man. Sebab sahabat kan. Man. Kerjalah di Kuib. Orang ada something kan Dia sekarang tengah buat PhD Dalam bidang hadis Di UIA Dia dah ada master lah So saya kata Baliklah jadi pencerah, pensyarah sini ke apa Dia kata Gaji kat Kuib berapa? Yang tu kita susah nak jawab lah Susah nak jawab sikit Sebab dia gaji dia kat sana Puluhan ribu lah Sebulan Sebab Qatar kan Tapi saya kata Kalau you balik cuti Tolonglah pelajar Kuib Dia kata insyaAllah kita akan train pelajar-pelajar kita untuk debat. Kan? Ha, uh, train profesional punya yuran, uh, profesional punya program tapi yuran sangat minima. Dia tak minta banyak lah, sebab dia sahabat kita. Ha, uh, apa ustaz debat-debat ni orang kata kah hati debat. Dak, debat ni skill. Skill. Ha, uh, kita kan kadang-kadang debat juga kan. Ha, uh, Okey? Itu ber berkaitan dengan pelajar dan kita nak akhirnya apa? Pelajar yang masuk ramai. Yang berkualiti ramai. Ha, sebab itu kita punya tujuan uh, penubuhan KUIPS. Okey, ini ikon kita kenal tak? Ini alumni kita. Bekah pelajar kita, diploma pengajian Islam. Nama dia Abdullah bin Muhammad Isa. Dia sekarang buat bisnes warung gadget. Ada cawangan, sampai ke Kedah cawangan betul ya tuan? Dan dia punya sale setahun enam angka, ratus ribu. Tapi dia tak beritahu lah. Dia kata enam angka lah. Dia kata. Ayah dia, imam. Dekat masjid gua saya alwi. Masjid Umar. Kan? saya pergi ceramah kat situ, saya mbak dengan ayah dia, ayah dia imam. Dia kata anak saya pun kuih juga, sekarang berniaga so, Saya kata, wish, berniaga Alumni. Kita akan perkemahkan juga alumni kita. Kita akan cari balik mana-mana alumni kita ni. Di mana dia orang berada, kita kena uh, buat rekod balik. Kan? Alumni, Ustaz Mazlan kena perkemahkan balik alumni. Sebab alumni ni kadang-kadang kita boleh minta dia bayar zakat kat perle. Kalau dia duduk perle, bayar zakat kat perle, 50% balik kat kita. Dia pun happy nak buat. Sebab tempat belajar dia dulu. Kan? Kita tak pernah tahu sebelum ni pelajar kita ada yang telah jadi businessman. Dan kita pun boleh hantar pelajar kita untuk attach di situ. Buat sebulan duduk di uh, kedai dia. Belajar macam mana cara nak berniaga, macam mana cara nak marketing. Semua ni pengalaman yang berharga. Ya. Baik. Syarikat dia Al-Tasnim Sinar, Sinar Berhad. Oh, hebat Sinar Berhad. Dan kita kena panggil dia datang sini. Alumni kena buat program dengan pelajar. Bagi tahu dia minta dia sharing moment pengalaman dia, apa yang dia cabaran dia, apa yang sepatutnya pelajar buat bila nak start business. Saya pun insya-Allah akan panggil beberapa kawan yang biasa buat FB ad, YouTube ad, YouTuber. Panggil sini suruh pelajar kita dengar pengalaman. Sebab sekarang jadi YouTuber ada pendapatan. Ha. kan? Tapi konten yang kita nak konten yang bernilailah. Ah, ha. bukan konten sampah dah. So konten yang bernilai. Okey? Baik. Ah, ha. ini alumni kita juga. Dua daripada enam ni berada di Kuwait. Dua daripada enam berkhidmat semula di Kuip dan saya mengharapkan sepuluh tahun akan datang ada seorang profesor media daripada pelajar Kuip. Kalau bolehlah paling awal sepuluh tahun akan datang. Kita hantar dia buat master, kita hantar dia buat PhD, mengajar balik jadi profesor media di sini. Bila orang tanya, you belajar kat mana foundation? Saya mendapat ilmu asas di Kuips. Kita groom belajar kita. Kita hantar dia buat. Mengaji. Boleh? Ni dua orang, dua orang daripada pelajar ni tengok. Ustaz Luqman Hadi, mana Ustaz Luqman Hadi? Penyelia asrama. Ke dekat asrama? Ya. Ha, bangun bangun bangun. Okay, kita bagi lah ini alumni kita ni, Pak. Sanggup, terima kasih Ustaz. Sanggup berkhidmat semula di Kuips. Dan kita ada seorang lagi. Ha ini pun comel juga. Ustaz Saiful Ajmal. Ha, nama dia pun dah Ajmal. Mana Ustaz Azmar Ajmal? Bangun Ustaz Ajmal. Ah, ha, Ustaz Ajmal. Yang ni selalu juga berurusan dengan pejabat itu sebab dia pusat Islam. Ah, ha, dia pusat Islam. Banyak bantu. Untuk wacana baru ni pun dia bantu dengan Ustaz Syafi. Okey, ini pun alumni kita. Kemudian kita ada yang daripada apa ni daripada Kuib menjadi polis. Itu Megak Hasbullah, Megak Amir. Kemudian ada yang kerja di Majlis Agama Islam Perak. Ha, jadi pembantu Mubalik, Nur Iman. Kemudian kita ada Nurin Wahidah. Sekarang dah jadi pegawai pasukan. Pasukan akademi latihan pertahanan awam. Kemudian kita ada seorang lagi Abdul Aziz yang menjadi pengurus kepada Hidayah Center. So ada yang duduk dengan NGO, ada yang jadi apa ni pegawai takbir. ada yang jadi pendakwah, ada yang jadi peniaga, ada yang macam-macam. Kan? Ada yang jadi polis. So KIPS sedang bergerak maju. Insya-Allah kita akan nampak nanti akan ada jutawan-jutawan ahli-ahli ekonomi berasal daripada Quips insya-Allah. Okey? Baik. Kita teruskan sikit lagi. Ah ha, inilah pencapaian pelajar Quips. Dan minta Puspep apa saja pencapaian pelajar, apa saja yang diorang masuk, dapat sagu hati pun tak apa. Bagi tahu pada bahagian korporat, designer kita akan buat design. Kita bagi penghargaan pada pelajar kita. Okey? Dan uh, terima kasih jugalah di akhirnya terima kasih juga kepada semua AJK pelaksana Majlis Aspirasi Rektor 2022. Saya hanya bagi idea yang buat semua ni adalah staf kita, jawatankuasa kita. Walaupun mungkin tak pernah ada pengalaman macam ni tapi bagi saya ini adalah satu penganjuran majlis yang sangat-sangat baik. Terima kasih banyak pada sumanjazakumullah khair dan saya juga terima kasih banyak pada semua warga KUIPS yang hadir pada pagi ini, pada tengah hari ini untuk dengar celoteh rektor yang tak tahu bila nak habis. Insya-Allah dah habis dah. Jadi saya kira apa yang saya sebutkan pada pagi ini dan sampai ke tengah hari dapat memberikan semangat pada kita semua untuk bekerja. Doakan kami di pengurusan tertinggi supaya dapat berikan yang terbaik pada staf dan saya doakan staf supaya dapat bekerja dengan lebih baik lagi. Jadi itu lebih kurang daripada saya.